Tech ecosystem is an integrated and innovative platform that encapsulates, connect, collaborate, and co-create towards accelerating business commercialization. Tech ecosystem adapts technology readiness levels (TRL) to a methodology of verifying technology maturity along the technology development value chain. TRL1 to TRL3 is normally known as knowledge development phase. TRL4 to TRL7 is normally known as technology development phase. TRL8 to TRL9 is normally known as business development phase. Sources of technology may come from universities, research institutions, industries, and others will be screened for TRL status prior to be considered as technology document. Technology that passes TRL5 will go through the process of commercialization with activities such as technology assessment, market validation, business linkages, technology valuation, and identification of suitable commercialization pathways. In doing so, STV will conduct industry needs and offers, capacity building, technology transfer, and funding advisory in ensuring success of commercialization. We would like to connect, collaborate, and co-create with our partners to create economic benefits for your businesses and the country at large. Let's be our partners. Webinar for today, webinar on Musang King, Durian as a new source of economic growth with a recital of Dua. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك Ya Allah, ya Tuhan kami, permudahkanlah dan lancarkanlah program kami pada pagi ini. Jadikanlah perkongsian kami pada pagi ini perkongsian yang mantap dan bermanfaat. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya Kaulah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Okay, without further ado, I would like to invite Encik E.S. Ajmain Kasim, Chief Executive Officer of Sirim Tech Ventures Nimbat, to give his opening remark. Encik Ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh and very good morning.
Thank you very much to Mr. Sazli Adli, our moderator today, and a very good morning to all distinguished speakers and overwhelming participants that are joining us today. And I've been informed it's about 300 registered for this very special webinar, Musang King Durian as a new source of economic growth. Let me introduce myself. I'm Ajmain Kasim, Chief Executive Officer of Sirim Tech Ventures Sdn Bhd, or in short, we call it STV. STV is one of Sirim's subsidiaries with the role of focusing on technology commercialization. We are truly honored to have with us the esteemed representative from Department of Agriculture, DOA, Malaysian Agricultural Research and Development Institute, MARDI, Twistcode Technologies Sdn Bhd, Sirim STS Sdn Bhd, Durian expert, and last but not least, from our representative Sirim Tech Ventures Sdn Bhd as our speakers today. My sincere appreciation goes to Yang Berusaha Encik Muhammad Ali Anafiah Mazlan, Penolong Pegawai Pertanian, Unit Pembangunan Industri Tanaman Rauh, Jabatan Pertanian Malaysia, Yang Berusaha Dr. Abdul Aziz Zakaria, our durian expert and also author of the book entitled Managing Durian Orchard in Malaysia. And we also have Yang Berusaha Puan Salmah Muhammad Nordin, Head of Standard Research and Development Section of Sirim STS Sdn Bhd. We also have Yang Berusaha Puan Nur Azlin Razali, Pegawai Penyelidik Kanan Pusat Penyelidikan Hortikultur Malaysia Agriculture Research and Development Institute, MARDI. And we have our senior consultant from Sirim Tech Ventures Sdn Bhd, Yang Berusaha Puan Zanari Ali. Last but not least, from Twistcode Technologies Sdn Bhd, our blockchain engineer, Yang Berusaha Ms. Putri Aminah Islamuddin. Not forgetting also to all participants that have joined us today. They are mainly coming from various durian industries, Institute of Higher Learning, government agencies, fellow colleagues of Sirim Bhd, and also perhaps individuals. STV is very pleased to welcome all of you to this informative event called Webinar Musang King Durian as a new source of economic growth. For the benefit of the audience, this webinar is part of the market feasibility study that is being conducted by Sirim Tech Ventures Sdn Bhd on Musang King Durian market expansion and Internet of Things IoT technology application. Briefly, the scope of the study incorporates to access technology overview and market attractiveness analysis to identify critical success factors in this business and also to perform business linkages with prospect industries. It is my dearly hope that this webinar can achieve the following objective: to share the knowledge and business opportunities of the Musang King Durian industry, to gather feedback from the stakeholders, and last but not least, to create market awareness and increase networking among durian industry players. Based on our preliminary study in 2021, the durian pulp and durian paste dominates about 63.7% of the market share with an estimated of CAGR 7.72% from 2021 to 2028, whereas durian whole fruits takes about 36.3% market share in 2021 with an estimated of CAGR 7.14% from 2021 to 2028. The global durian fruit market stood at $21.9 billion in 2021 and expected to grow by 7.51% to $36.4 billion in 2028. If we can see that the opportunities are huge for the durian industry, and it will be very interesting to listen to the info and experiences from our speakers that we'll be sharing today. With all the topics and discussion that will be shared by our distinguished speakers, I'm very sure you will gain new insights and current development in the durian industries from the technical and also market perspective. Do also share your thoughts and exchange ideas with the speakers, and by all means, reach to us in STV after the event for us to provide more information should you need to. I sincerely hope that all of you will benefit tremendously from today's webinar.
I believe with the lafaz Bismillahirrahmanirrahim, I would like to declare this webinar officially open. Thank you again for your participation and attendance. Hope you see you all again for our next event. Have a good day and stay safe. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. And thank you. Okay, thank you, Mr. Ajmain, for the opening remarks. Okay, let us start the ball rolling for today. I would like to invite J. Muhammad Ali Hanafiah Mazlan from Department of Agriculture, DOE. He will be talking about Malaysia and global durian industry. Okay, let me give a brief background about Cik Muhammad Ali. Cik Muhammad Ali Hanafiah bin Mazlan, he is working in the unit pembangunan industri tanaman raup Jabatan Pertanian. Pengalaman bekerja di Jabatan Pertanian dari tahun 2007 hingga kini. Sebelumnya bekerja di IOI Plantation. Sedikit maklumat tentang kedai beliau. Beliau adalah jurulatih bidang khas tanaman dan biak bakar. Biak bakar betul, tanaman durian. Pegawai bidang khas tanaman salak, tenaga pengajar pengurusan tanaman durian, terlibat dalam pembangunan tanaman durian, kajian pemetaan tanaman durian, pegawai auditor MyGap and MyOrganic. So MyGap ni penting ni. Pegawai pemeriksa sijil fito durian dan speaker penceramah jemputan agensi di Jabatan Pertanian Farma, Jabatan Pertanian Sabah dan Sarawak, Durian International Conference Agro World, Durian Investment PARC, Jemputan Persatuan Penanam Durian. Tanpa membuang masa, saya ingin menjemput Encik Muhammad Ali untuk menyampaikan topik beliau. Dijemput Encik Muhammad Ali. Baik. Cik Ali, tolong on you punya mikrofon ya. Kita tak dengar. Tes. Tes. Dengar. Okey, boleh dengar
Sharing slide. Aku tak bagi. Dia tak bagi co-host ke apa pun. Bagi co-host. Tak boleh dengar. Boleh dengar. Tak Sekarang muncul. slide. Slide juga. Post tak. Kena type juga. Mohon bagi pelepasan. Okey, mohon host bagi pelepasan untuk sharing slide. Okey dah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam durian semua. Okey, terima kasih kepada pengurusi sesi yang saya hormati, yang bahagia datuk-datuk, doktor, tuan-tuan, puan-puan dan semua peserta-peserta webinar untuk tajuk hari ini iaitu Musang King as a new source of economic growth. Okey, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan setinggi tahniah kepada pihak SIRIM di atas penganjuran webinar Raja Buah kita ni pada hari ini. Okey, dan untuk pembentangan pada pagi ini, okey, pengenalan, saya akan pecahkan kepada 4 pengenalan status tanaman durian di Malaysia, pasaran durian dan impak dan cabaran industri durian di Malaysia. Okey, untuk pengenalan, semua dah maklum Raja Buah kita ni memang dikenali sebagai durian. Okey, dan juga dipanggil dengan Durian dan Liulian dengan nama saintifik Duryozybotynus daripada family Bombaceae dan berasal di sekitar Borneo dan Asia Tenggara. Di Malaysia terdapat lebih daripada 13 spesies durian yang kita makan yang berdaftar di 1 sampai di 215 yang terkini ni di bawah satu spesies saja iaitu Zybotynus, dan contoh yang lain seperti Loinus, Graveolens, Dalkis. Okey, kalau yang Graveolens ni boleh tengoklah yang warna durian yang berwarna merah ni Okey, kawasan penanaman durian dijumpai di sekitar kepulauan Borneo, Tanah Melayu, Sumatera dan tersebar ke seluruh penanaman tersebar ke seluruh seperti di Thailand, Vietnam, India, Papua New Guinea dan selatan Filipina. Di Costa Rica dan di Zanzibar juga ada ditemui penanaman pokok durian juga. Okey, bagi pengeluaran durian dunia pula seperti yang kita ketahui, Thailand dan Malaysia merupakan pengeluar utama yang meliputi 90% daripada pengeluaran global. Okey, negara lain seperti Indonesia, Vietnam dan juga Filipina juga mula membangunkan durian masing-masing. Berdasarkan laporan 2020 Trade Report by World Trade Organization Study Center, okey, menjelang 2025 pengeluaran durian di Thailand dijangka menurun dan Malaysia akan mengatasi pengeluaran di Thailand. Ini disebabkan kualiti durian Malaysia semakin diminati. Okey. Melalui statistik negara Filipina pula, trend pengeluaran durian tidak menunjukkan tidak menunjukkan peningkatan ketara dari tahun 2011 hingga 2020. Dan kita akan kongsikan sedikit tentang status tanaman durian di Malaysia. Okey. Luas kawasan bertanam sehingga tahun 2020 adalah sebanyak 76,895 hektar dengan luas kawasan yang berhasil adalah sebanyak 51,000 hektar, iaitu 67% daripada keluasan penanaman.
dan produktiviti durian adalah sebanyak 7.6 tan per hektar. Dan secara umumnya musim pengeluaran durian antara musim utama ialah di sekitar Jun, Julai dan Ogos. Dan pada tahun 2020 pengeluaran daripada tiga negeri ini, Pahang, Johor dan Sarawak adalah sebanyak 390 ribu metrik tan dan dieksport sebanyak 16,000 ke China, Singapura, Hong Kong dan negara-negara lain. Dan kita juga mengimport dalam 4,000 metrik tan daripada Thailand dan PCC dan Filipina. Dan bagi penggunaan durian di kalangan masyarakat kita, purata seorang rakyat Malaysia makan durian pada tahun 2020 adalah sebanyak 11.1 kilo. Dan kadar sara diri untuk durian melebihi keperluan iaitu sebanyak 105.2%. Okey, berikut adalah data penanaman dan pengeluaran durian di Malaysia pada tahun 2020 dan pengeluaran yang hasil yang tertinggi adalah di negeri Johor, diikuti Pahang, Kelantan dan lain-lain dengan jumlah keseluruhan adalah sebanyak 339,000 metrik tan. Dan dari segi keluasan penanaman yang paling luas di Malaysia adalah di negeri Johor, diikuti juga dengan negeri Pahang. Okey, bagi penanaman dan pengeluaran durian Malaysia di Sabah, Sarawak dan Labuan, okey, jumlah keluasan yang bertanam adalah sebanyak 17,000 hektar. Okey, dan pengeluaran di Sarawak, Sabah dan Labuan adalah dengan 50,000 metrik tan. Okey, berikut adalah statistik luas bertanam dan luas berhasil tanaman durian per hektar. Jika kita lihat statistik ini menunjukkan terdapat peningkatan pertambahan dalam kawasan penanaman iaitu sebanyak 70,608 hektar pada tahun 2015 kepada 76,000 hektar pada tahun 2020 iaitu peningkatan sebanyak 8.9%. Okey, berdasarkan statistik pengeluaran dan produktiviti durian di Malaysia, penurunan pengeluaran pada tahun 2017 ini berikutan dengan cuaca panas pada tahun 2016. Pokok mengalami kecederaan banyak penyakit daripada kesan kemarau yang panjang dan akhirnya memberi impak kepada pengeluaran tahun 2017. Okey, dan pada tahun 2018, 19 dan 2018 ke 2019 berlaku peningkatan dan 2020 berlaku penurunan sedikit iaitu sebanyak 7.6 tan per hektar. Okey, ini contoh situasi yang berlaku pada tahun 2016. Berlaku kemarau yang panjang. Okey, dan impaknya contoh banyak bunga yang kering dan juga bagi pokok yang berhasil berlaku kecederaan dan kesannya pada 2017 produktiviti penghasilan akan menurun. Okey, dalam dijangkaan awal kita, kadar pengeluaran durian Malaysia menjelang 2025 akan meningkat kepada 493,000 metrik tan berbanding sasaran kita 426,000 metrik tan pada tahun 2022. Okay. Dan dalam pengeluaran tahun ini, kita dapati pengeluaran durian di Malaysia bermula pada Jun dan September sehingga September. Okey, di mana bulan Julai dan Ogos merupakan bulan tertinggi untuk pengeluaran di Malaysia. Jika dibandingkan dengan negara jiran Thailand, musim pengeluaran duriannya adalah daripada April hingga ke bulan Ogos. Dan kita pada Jun hingga September. Okey. Di sini juga adalah di Malaysia kita punya berbagai variety durian yang ditanam. Di antara variety yang popular seperti Musang King, Raja Kunyit, D24, Ochi, Teka atau Musang Queen, IOI dan juga Anghe. Okey. Sehingga kini pihak Jabatan Pertanian telah mendaftarkan sebanyak 215 variety durian
Okey, dan ini antara yang terkini iaitu variety WM daripada Negeri Sembilan. Okey, seterusnya pasaran dunia. Okey, ini contoh produk yang kita pasarkan. Yang gambar pertama ni dalam bentuk pub kecil, yang tengah ni dalam bentuk whole fruit, dan yang ketiga ni packaging untuk pagoda. Iaitu pagoda ni kalau saya nak urai, dia adalah seperti 7-Eleven tetapi dalam bentuk jualan buah-buahan. Kalau di China lebih daripada 3,000 cawangan pagoda dan adakah kita mampu untuk memasarkan produk kita untuk memenuhi permintaan di sana. Okey, berikut adalah laluan pasaran durian kita. Sehingga kini Malaysia telah mengeksport durian dalam bentuk durian segar, sejuk beku, pulp dan paste, dan juga daripada produk-produk downstream yang lain ke Singapura, Hong Kong, China dan lain-lain. Okey, merujuk kepada statistik ekspor durian Malaysia, didapati pengeksportan durian menurun. Ini disebabkan oleh wabak COVID yang beri kesan kepada ekspor negara. Begitu juga import durian negara menunjukkan pengurangan yang ketara. So pada 2020-2021 memang kekangan untuk ekspor, tetapi dengan contohnya kalau kita lihat di Singapura pun bulan tu kutik kain lah, kutik. Terus ke rumah pun dapat membantu dalam permintaan dan juga pasaran. Okey, pada 2017 kita telah mendapat kelulusan untuk mengekspor durian sejuk beku dalam bentuk pulp 2007, dan pada 2016 dalam bentuk durian paste, dan pada tahun 2019 dalam bentuk whole fruit lah. Okey. Ini untuk ke China. Usaha yang telah ditingkatkan untuk membuat promosi dan rundingan negara China akhirnya tercapai, dan secara rasminya pada 2019 kita telah mula menghantar durian ke sana. Dan berikut adalah keperluan ekspor durian ke China. Okey, antaranya adalah seperti sijil pendaftaran MyGap untuk memenuhi keperluan amalan pertanian yang baik. Okey, yang ini boleh rujuk kepada pejabat pertanian daerah yang berhampiran setempat dan dia dikawal oleh bahagian kualiti tanaman Putrajaya. Seterusnya antara syarat adalah sijil ekspor, iaitu ladang untuk ekspor untuk memenuhi keperluan pendaftaran ladang. Mengikut keperluan negara pengimport, audit akan dijalankan untuk kelulusan pendaftaran. Aspek perosak dan penyakit juga akan dinilai dan dia disediakan oleh bahagian biosecurity Jabatan Pertanian Kuala Lumpur. Okey, dan ini untuk keperluan ekspor juga, mempunyai sijil GMP bagi pengilang, pendaftaran fasiliti untuk ekspor. Okey, dan seterusnya kelulusan oleh GACC, iaitu General Administration of Custom China lah. Okey. Dan ini antara 20 syarikat yang telah mendapat kelulusan GACC untuk ekspor pada tahun 2021. Okey. Di Malaysia, kalau di Pahang saja kita boleh tengok ada dalam 8. Okey, dan seterusnya ini antara lokasi dan pengilang yang mendapat kelulusan untuk pulp dan paste, iaitu sebanyak 41 fasiliti. Okey, ini contohlah antara variasi pulp yang kita hantar. Ada di 24, Musang King, yang nombor 2 ni duri hitam, dan juga yang keempat ni adalah Musang Queen lah. Okey, impact peningkatan pasaran dunia, pasaran durian Malaysia. Pasaran durian semakin terbuka luas kepada negara China dan memberi kesan juga harga durian Malaysia, terutamanya variety Musang King. Bukan sahaja variety Musang King, durian kampung juga turut meningkat. Okey, okey, selain daripada harga yang meningkat, harga tanah ladang juga meningkat. Okey, kalau kita tengok daripada keratan artikel ni, harga jualan untuk per ekar dalam 300 ke 400 ribu.
dan ada kebun juga yang jual sampai lebih daripada 1,5 juta untuk per ekar bagi pokok yang dah berhasil. Okey. Peningkatan pelibatan syarikat ini pun banyak juga, antara impact dia banyak pelabur-pelabur baru yang datang melabur di Malaysia. Okey, seterusnya agro pelancongan. Banyak resort-resort atau kawasan-kawasan peranginan di dalam ladang durian menggunakan durian sebagai daya tarikan. Okey. Dan seterusnya, ini contoh produk pelancongan, budaya dan agama, makanan dan banyak juga aktiviti agrotourism. Okey, antara cabaran bagi industri ini juga, durian kita ketahui adalah pengeluaran buah adalah mengikut musim dan juga kekangan kualiti. Okey, ini contoh kualiti bagi masalah yang banyak dihadapi oleh pihak pengilang, gejala tick burn. Buah cantik bila belah dalam berlaku hitam macam ni. Okey, ini pun tidak tidak sesuai untuk dieksport lah. Simptom ni disebabkan oleh ketegasan air dan kekurangan kalsium. Okey, dan contoh seterusnya adalah bagi cabaran kualiti, contoh warna. Okey, kalau kita tengok macam yang gambar pertama orange cair ni, ini adalah duri hitam. Kita tahu bahawa duri hitam warnanya orange pekat, tetapi bila kita buka berlaku warna yang orange pudar. Tidak sekata Musang King pun warna kuning berbelang, dan juga ada juga Musang King yang patut warna kuning ada tompok-tompok hitam. Ini disebabkan pengurusan nutrisi yang tidak efisien. Okey, seterusnya pemasaran online secara lokal dan juga ekspor dapat memberi impak juga kepada pemasaran. Contohlah kalau kita lihat pada untuk pasaran di Singapura, kalau 3-4 tahun dahulu pada bulan Ogos tak silap saya, bila aktiviti Festival Hantu Lapar, peningkatan kepada pembelian durian sedikit berkurangan. Tetapi dengan ada sistem delivery sampai ke rumah, tahun lepas hasilnya makin meninggi. Okey. Dan ini contoh-contoh bagaimana promosi durian, bagaimana iklan durian. Sekarang kemudahan untuk iklan dan promosi sangat mudah di platform media sosial. Okey, seterusnya penyampaian maklumat yang berkesan dan menyeluruh. Banyak informasi yang perlu dikongsi berkaitan kualiti, dan contoh yang kita ketahui, Musang King pun ada biji keset dan ada juga yang biji sederhana dan juga ada biji besar. Okey, seterusnya persaingan negara pengimport lain yang menggunakan nama variety yang sama. Okey, kita ketahui negara-negara jiran pun dah start menanam Musang King. Okey, dan ini antara contoh langkah yang telah diambil ialah melalui pendaftaran Musang King melalui GI, Geographic Indication. Okey, maknanya kalau dalam ni kita dah mendaftar pada 2014. Okey, kita daftar Musang King ini berasal daripada Malaysia. Dan kita boleh tengok juga sejauh mana tahap Musang King kita. Dan jika tuan-tuan atau puan-puan buka Google Translate, kalau dalam Mandarin Musang Wang, bila ditranslate ke English dah keluar Musang King. Ini pun dah jadi salah satu kata rasmi. Okey, dan kita maklum juga negara lain, negara jiran dah start menanam. So apa yang perlu dilakukan adalah memperkasakan branding Musang King ni dengan lebih kuat, dengan lebih cepat. Okey, cabaran seterusnya peningkatan harga durian di pasaran. Okey, harga durian naik, macam-macam naik Okey, harga durian kampung pun naik. Okey, dan banyak macam-macam tomahan jugalah yang diterima. Sampai orang kata durian harga kayangan, harga tu, harga ini. So dekat sini semakin mahal durian. Okey, ini adalah antara petanda yang bagus. Okey. Dan seterusnya antara masalah atau cabaran yang terkini adalah kekurangan tenaga buruh. Okey. Boleh dikatakan tenaga buruh di Malaysia ni pun pada dalam 2 ke 3 tahun ni mempunyai masalah. Dan kita tengok dalam contoh dalam 2 hari lepas berita
tentang industri sawit Malaysia. Akibat kekurangan tenaga buruh, negara kita rugi hampir 20 bilion. Okey, seterusnya antara cabaran kepada pelabur-pelabur tanaman durian adalah kekurangan dan kenaikan harga input ladang. Contoh harga baja pun meningkat dengan tinggi dalam tahun ini saja. Okey, ini berikutan dengan contohlah kesan daripada pengeluaran yang tidak cukup. Contohnya berlaku krisis peperangan di Rusia dan Ukraine. Kalau kita dapati Rusia adalah pengeluar potasium tertinggi di dunia yang melebihi daripada 90%. Okey, bonus. Okey, kepelbagaian produk durian untuk pasaran luar. Ini contoh-contoh produk lah yang dapat divariasikan. Dan kenapa perlu ada produk-produk sebegini? Produk-produk sebegini adalah untuk mengimbangi harga durian dan juga pemasaran durian pada akan datang. Contoh ni aiskrim durian, mooncake durian. Okey, dan ini juga antara produk-produk rasmi tradisi rakyat Malaysia yang harus kita kekalkan. Okey, ia merupakan ikon jugalah. Boleh kita bayangkan bagaimana kalau Temeloh sebagai bandar ikan patinnya tiada bekalan tempoyak. Tak akan jadi bandar tempoyak. Okey, dan sekian saja untuk perkongsian saya pada pagi ini. Saya serahkan balik kepada pihak urus dia. Sekian, terima kasih. Okey, terima kasih Cik Muhammad Ali. Okey, sama-sama. Okey, Cik Muhammad Ali. Okey, terima kasih Cik Muhammad Ali. So, Cik Muhammad Ali akan bersama kita kembali. Okay, biar saya explain sikit. Let me explain about the what you call that, the process for today. We're going to have all the presenter from number 1 to number 6. And then all your question, please write it on the chat. So we will gather all the question, and at the end of the session, we're going to have all the what you call that, all the panel or the speaker to answer your question. Okay. Then the other thing is we are attaching a business survey. We hope participant can participate in answering the business survey. There's some token, insyaAllah, there's some token. Okay. Saya ulang untuk bahasa Melayu, bahasa Malaysia. Soalan-soalan anda haruslah diletakkan di dalam chat dan kami akan kumpulkan semua soalan untuk speaker di akhir di akhir speaker yang ke-6, selepas speaker yang ke-6. So kita akan kumpulkan semua soalan dan kita akan jawab di session yang terakhir. So kita kena tunggu sampai di akhirnya. So ada yang kata minta slide lah, minta tu, minta ni kan. So kami perlu mendapat kebenaran daripada speaker lah. Sekiranya boleh share dan kami akan share, sila berikan email dan alamat, nama dan email. Okey. Sebenarnya Cik Muhammad Ali ni terlebih pantas, tapi kita akan teruskan kita punya kita punya event. Dr. Abdul Aziz dah bersedia, Doktor? Doktor, are you there? Ada. Okey. Okey, kita akan masuk topik yang kedua. Topik yang kedua ni sangat menarik juga. Semua topik menarik lah ini. All the topic are very, what you call it, exciting. Let me introduce Dr. Abdul Aziz. Okay. Dr. Abdul Aziz obtained his PhD in Irrigation Engineering, Utah State University, Logan, Utah, USA. He is a former lecturer at Faculty of Agriculture, University Putra, Malaysia. Okay, some of the consultancy work, Aceh Jaya Plantation Project tanaman durian,
Feasibility study for suitable crops at Technology Park Malaysia Raub, Pahang. Team leader and report submitted to Technology Park Malaysia. Some publication have published 40 papers and presented a national seminar, international conference, research and journal. I think that's about all lah, Dr. Abdulaziz, and I really anticipated lah your presentation. I think Datuk pula, Dr. Abdulaziz will tell you the origin of Musang King. Okay, Dr. Abdulaziz, the floor is yours. Let me share the screen first. Your screen okay? Your Screen okay. Okay, boleh share slide terus. Let me. Okay. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak Sirim Tech Adventure, terutama Cik Sazri dan juga Puan Zalinda were trying to locate me and convince me to attend or to meet this seminar. Terima kasih juga kepada CEO Sirim yang berusaha, Cik Ajman Kasim, ya, kerana sudi menjemput saya. Saya rasa yang dalam 6 pembentang ini saya yang dah terlampau tua. Yang lain semua 4 lagi perempuan muda dan comel-comel belaka. Cik Ali juga dah lama saya tak jumpa dengan Cik Ali, masih lagi aktif dia, masih bekerja. Saya dah pension 20 tahun. Tetapi minat kepada durian ini sejak dilahirkan lagi, ya. Saya dilahir di bawah pokok durian. Dan walaupun pension 20 tahun, masih lagi minat makan durian dan sebagainya. Dan saya akan teruskan topik yang saya akan present dalam masa setengah jam. Nasib baik ada ekstra lagi 5 minit dari Cik Ali. Musang King Durian Farms Best Practices, ya. Saya akan cuba cerita pasal durian Musang King, durian Musang King dulu, dan oleh kerana masa setengah jam ni tak dapat saya cerita semua yang mungkin saudara-saudari yang berada di Sabah, Sarawak dan sekitar di Malaysia ini, ya. Ada 5 topik iaitu origin and distribution. Saya akan cerita dalam bahasa, walaupun slide saya dalam bahasa Inggeris, ya. Dan nanti soalan boleh tanya dalam bahasa Malaysia, bahasa Inggeris atau bahasa Indonesia juga. Origin and distribution, types of durian, jenis durian, ya, registration of durian clone, dan sejarah Musang King. Dan juga best farming practice ini saya highlight apa yang perlu saja, ya. Okey, sejarah durian ini sebenarnya kita tak tahu bila, ya. Beribu tahun dulu mungkin keturunan atau datuk nenek kita dah enjoy durian. Tetapi sejarah durian ini telah ditulis dan direkodkan oleh ahli botani dan ahli pelayaran dari barat saja sejak tahun 600 tahun dulu, dan kebelakangan ini 300 tahun dulu botanis dari Germany, dari Sweden dan sebagainya telah tulis, ya. Kita tak ada tulis apa. Tapi secara kebetulan orang Jawa telah mengukir, ya, pokok dan buah durian di panel di Candi Borobudur. Siapa yang kesempatan jika melawat atau melancong ke Jogja, terus ke Borobudur, naik ke sebelah pintu timur, ke lantai 3 sebelah kanan, dapatlah kita lihat panel ini, dan bukan saja durian, ada buah nangka, mangga, lontar dan sebagainya. Okey, Cik Ali telah ceritakan juga dulu, durian ini memang popular di South Asia ini, terutama Malaysia, Thailand, Filipina, dan sekarang ini telah ditanam sampai ke Sri Lanka, Vietnam, Laos, Kemboja dan sebagainya, termasuk juga utara Australia.
Saya nak ceritakan juga supaya saudara-saudari faham ya apakah jenis-jenis durian yang kita ada di Malaysia ni, supaya bukan sahaja Musang King, Oci dan durian kelun, durian kampung ya. Yang pertama ialah durian kampung. Durian kampung ialah durian yang ditanam dari biji dan kualiti yang beragam dan selalunya di longgok-longgok dijual. Okey. Tapi sekarang durian kampung telah naik harga sampai 15, 20 dan lebih sekilo. Yang kedua, Jabatan Pertanian sejak setahun dua ini telah juga ada menggradekan daripada orang kampung supaya dapat harga yang lebih baik, iaitu kampung premium. Ini durian dari kampung walaupun tanam dari biji, tetapi dari satu pokok yang dikumpul untuk dijual dengan harga yang baik. Yang kelun, durian kelun yang berdaftar dengan Jabatan Pertanian. Ya, sekarang ini yang telah ada rekod ialah di 1 sampai di 215, tetapi hanya beberapa kelun sahaja yang ada di pasaran. Ya, ada juga, saya ingatkan, ada juga durian yang dipasarkan dengan kod D, ya, terutama dari Johor, Melaka dan Penang, ya, yang mendaftar yang dijual sebagai kod D, tetapi tidak ada rekod pendaftaran dari Jabatan Pertanian, terutama dari siri 600, 700 dan 900 di Penang, ya. Itu ada yang dah didaftar, ada banyak yang belum. Ada lagi durian yang kadang-kadang dijual di pasar-pasar di tepi jalan, ialah durian hutan ataupun jungle durian. Ini ialah dari spesies Loenus, utamanya yang duri tajam, berbau tengit dan warna pink atau merah. Ya. Tetapi kadang-kadang kalau pergi Ulu Langat di musim buah-buahan, ada lagi dua spesies, iaitu Durio gravulans dan Durio oxylenus juga dicampur 3 spesies menjadi durian hutan dijual juga, ya, dengan RM15 ke RM20 sekilo juga. Okey, ada lagi beberapa spesies yang boleh dimakan, ialah Durio gravulans yang isinya daripada kuning, oranye, merah sampai purple. Durio cotagensis, durian pulu, durian lai, dan Durio oxylenus atau durian sukang yang kerantungan yang terkenal di Kalimantan. Durio dalsis yang berkulit dan duri merah, ya. Ini bagi orang Sabah, orang Brunei dan orang Sarawak dan Kalimantan durian biasa ini, ya. Yang itu ada durian testudinarium, durian kura-kura yang berbuah di pangkal batang, ya. Dan ada juga durian-durian yang terutama di kawasan Limbang Lawas yang memang natural crossing, yang telah dipollinate secara alam dan bermacam-macam jenis dan warna isi dan kulitnya. Yang terkenal ialah durian suluk, di mana durian zibetinus telah di crossing, natural crossing dengan durian gravulans. Ya, ini yang paling mahal kalau di pasar Brunei, Limbang dan Lawas, ya. Banyak lagi natural crossing antara spesies yang terdapat di sekitar Kalimantan Selatan, iaitu di Banjarmasin, ya. Ini di antara tiga dari tadi ada Durio testudinarium, durian kura-kura. Ini ada 3 lagi spesies yang berbunga dan berbuah di pangkal batang, tetapi ketiga-tiga ini tidak boleh dimakan. Saya nak ingatkan di sini bahawa dalam industri durian kita masih lagi menggunakan batang bawah atau pokok penanti daripada spesies Durio dibetinus yang memang senang diserang kanker. Jadi satu usaha daripada pihak siapalah universiti ke Madi untuk membuat research di spesies manakah yang sepatutnya kita guna sebagai batang bawah untuk mengurangkan serangan kanker. Pendaftaran durian kelun, ya. Ini bangunan Jabatan Pertanian yang dibangunkan tahun 1930 dan pendaftaran durian kita bermula tahun 1934 dengan pendaftaran di 1 dan di 2 juga, ya. Sekarang ini sudah ada, saya sebut 214, tadi Cik Ali telah tambah lagi 215 klon, ya.
Saya nak cerita sedikit pandangan saya tentang pendaftaran. Ya, saya pergi kepada 30 tahun pertama daripada 31 sampai 60. Ya, kita telah daftarkan 90 klon di 1 sampai di 90. Hanya ada beberapa klon sahaja yang ada tertanam, ada koleksi di UPM di Jabatan Pertanian, mungkin di 2, 7, 8, 10, 16, 24, 96 dan 99. Mungkin ada lagi ya. Itu yang masih lagi ada lah. Daripada 61 ke 90, 30 tahun kedua selepas kita buat pendaftaran, kita daftar 92 klon. Di 91 sampai di 82 ya. Di antara ini hanya ada beberapa klon saja yang masih ditanam, tapi yang popular ialah di 160 iaitu TK. Sebenarnya saya tidak tahu bila ini telah naik taraf sebagai Musang King, kerana harga pun dah naik dah dekat Musang King juga. Dan di 168 iaitu Masmua, dan ini di 175 Angher. Okey. Ini Tok Lituk dan juga Gani dan Yisani sebagainya. Okey, daripada tahun 91 ke 2020 kita hanya mendaftarkan 32 klon ataupun 33 termasuk di 215 sekarang. Dan daripada di 183 ke di 215 lah. Daripada klon ini hanya yang ada sekarang iaitu di M288 iaitu di 190. M278, M279 mungkin kurang di pasaran. Dan dua daripada top klon sekarang yang ada ialah di 197 iaitu Musang King atau Raja Kunyit, dan di 200 iaitu Oci. Ya. Saya pergi kepada di antar negeri lah ya ke, saya kira Penang yang itu Perak yang paling utama dengan 3 klon yang telah mendaftar. Ya, kerana dulu memang negeri Perak banyak membuat pesta dan juga pertandingan durian. Yang kedua Selangor dengan 29 klon. Selangor ni kerana Jabatan Pertanian berada di Selangor, jadi banyak pendaftaran inilah jadi pada Jabatan Pertanian Serdang sebenarnya. Yang betul-betul dari Selangor mungkin di 7, di 10 dan juga 160, 162 dan itu Gabai lah, 194. Yang lain tu semua hasil daripada Jabatan Pertanian Selangor. Dan sejak beberapa tahun ini negeri Johor telah mendaftar daripada D201 hingga 208, iaitu 8 klon sekali. Beberapa tahun yang lepas meningkatkan Johor, potong dah naik jadi nombor 3 daripada Penang ya. Dan nombor 4 ialah daripada Penang ya. Memang Penang terkenal daripada banyak, sampai sekarang pun sekiranya kita pergi Penang dapat kita merasa banyak lagi durian-durian yang sedap dan enak yang belum didaftarkan ya. Ini termasuk Oci, Angher, Oci, dan sekarang tak tahu kenapa Tupai King masih tengah hot. Kedah 9 klon ya. Tetapi kebanyakan klon yang didaftarkan kalau daripada rekod ini semuanya yang berasal dari Thailand ya. Yang saya tahu ialah di 181 saja ya, ini durian Gani ya. Terengganu ada 5 klon, tapi yang asalnya 185 pikat dan nasi kunyit ini. Yang ini semuanya Mardi punya klon ini, kerana stesen Mardi Jerangau yang pendaftaran ini. Pahang ada 4 klon ya. Di 145 atau Besrah yang popular ya. Sarawak ada 3 klon, 170, dan saya kira ini pun mungkin telah daftar sebagai regular, saya tidak pasti. Melaka ada 3 klon, di 2 dari Semelu dan juga Simpang Permata ini ya, di 196. Kelantan hanya ada 2 klon, di 199, Tok Lituk dan
Musang King. Di 91, Kuala Lumpur 1, saya kira Perlis dan Sabah belum lagi. Correct me if I'm wrong ya. Saya harap peserta dan juga bahagian Sabah dapat kiranya membuat pertandingan dan sebagainya untuk mendaftar. Okey, saya pergi kepada apa itu sejarah Musang King ya. Dengan secara ringkaslah. Kalau nak cerita lebih nanti kita bercerita. Besok saya balik ke Kelantan nak pergi ke Tanah Merah nak jadi berjumpa beberapa orang lagi ya. Ini sejarah Musang King ya. Sejak tahun 1790 ya, Chu Chung Sing seorang daripada selatan China telah migrate mengikut Sungai Kelantan dan itu settle down di Pulau Raya, sebuah pulau di utara Tanah Merah di tengah-tengah Sungai Kelantan. Jadi tak ada rekod bila dia tanam. Mungkin saya tidak tahu, tanya kedai keturunannya pun dia kata pokok itu sama ada ditanam oleh Chu Chung Sing ataupun memang tumbuh di Pulau Raya ya. Pokok asal ini telah hidup subur sehingga tahun 1974 ya, dia mati masa itu. Sekarang ini kebun ini masih diurus oleh mungkin keturunan Chu Chung Sing ini, iaitu Chu Timbun, the great grandson of Chu Chung Sing. Okay. Ini Mr. Chu Timbun dan isteri. Dia telah membuat satu monumen di tempat di mana pokok induk kunyit asal ya. Sekira-kiranya saudara-saudari, tuan-tuan pergi ke Pulau Raya, bila sampai di sini jangan disebut Musang King ya. Di sini kita perlu sebut kunyit sahaja. Kalau sebut Musang King mungkin Chu Timbun tidak senang dan untuk melayan saudara-saudari, because to them only kunyit or Raja Kunyit possible. Okay, there's no Musang King in Tanah Merah or Pulau Raya. Okey, gambar sebelah kiri ini ialah gambar arwah ataupun apa tu Wicombing yang mendapat apa itu mata tunas dari pokok induk asal, telah menanam di kebunnya di Kampung Jelatu Tanah Merah dengan usahanya dibantu oleh apa itu dibantu oleh Encik Ibrahim Ismail dan juga arwah Encik Muhammad Nur Ibrahim dari Serdang. Dia dapat mendaftarkan Durian kunyit ini asalnya sebagai Raja Kunyit dengan Jabatan Pertanian pada tahun 1993. Okey, memang tahun di awal tahun 90 dia jual Raja Kunyit yang dia tanam ini dah berbuah dengan RM15 sekilo dan pokok yang dikawin atau grafted seedling dengan RM25 sepokok. Banyaklah ramai orang petani dari Raub dan juga dari Gua Musang dan dari sekitarnya telah membeli dan menanam pokok ini. Dan gambar di sebelah kiri ialah pokok induk asal Musang King atau Raja Kunyit di kebun Wicombing yang masih hidup ya. Itu foto saya melawat 4-5 tahun dulu yang tidak terurus kerana anak Wicombing ini telah ada apa itu property punya dispute, tapi sekarang telah selesai. Kedua-dua anak lelakinya telah meninggal dan harta ini telah turun kepada cucu-cucunya sahaja. Dan sekarang ini kebetulan ada kawan saya, Mr. Wong, telah pajak pokok ini dan besok saya nak pergi tengok apakah pokok ini masih ada. Ini sejarah Musang King dunianya. Saya harap kita dapat membantu Mr. Wong ini untuk menjaga dan merawat pokok ini. Okey, ini personal observation saya mengenai durian Musang King ya. Ini saya punya experience, saya pun tanam juga pokok ini, durian Musang King, Raja Kunyit sejak tahun 1993 lagi. Tetapi kerana tidak
kebetulan dan tidak ada rezeki telah dipatahkan oleh ribut 2-3 kali sampai hancur semua kebun. General appearance Musang King atraktif, ya. Dia memang cantik buahnya, ya. Kalau kita banding dengan durian lain yang walaupun sedap juga setanding Musang King, tetapi dari segi luarannya memang greenish skin dan premature short spine. Ellipsoidal in shape. Apa itu bentuk telur, wujud telur, dan juga mostly all 5 locule. 5 jurang ini bentuk sekiranya dirawat dan dijaga dengan baguslah. Warna isi turmeric yellow, ya, ialah warna debu kunyit, ya. Kalau kita nak buat grading atau deskriptif, dia kena sebut warna debu kunyit. Ni color. Dan fine texture, strong aroma and bitter alcoholic taste. Kebanyakan biji kempis, ya, ini daripada pokok yang asal. Perlu saya tekankan di sini, Wicombing ada juga tanam Musang King yang daripada biji, dan buah dari pokok yang asal dari biji pun seakan-akan sama dengan durian yang daripada grafting. Ya, bijinya mungkin ada lebih banyak yang bulat tetapi banyak kempis juga. Yang kelima, easy to open. Ini maksud saya dia bukanlah bermakna, memang dia 2-3 hari dia senang terbuka di bawah juga. To me, saya diperhatikan di Kuala Lumpur ini oleh kerana dia tu lebih senang dibuka. Jadi orang yang tapau, yang masuk Tupperware, jadi buahnya isinya memang cantik bila dibuka dan dibawa masuk ke dalam Tupperware. Jadi cantik lihatnya. Sekiranya buah, ada juga orang yang nak suruh cari buah yang memang sampai seminggu tak pecah. Kalau kita belahkan durian di dua, di mana buah yang susah, kita belah dengan kapak, kebanyakan isinya telah hancur, ya, menjadi tempoyak sebelum kita dapat masuk Tupperware. Yang keenam itu ialah quite a number of fruit. Ini sebagai emas muan, Musang King ada juga kadang-kadang ada 6 juring lah. Yang ketujuh, for many area Musang King drop earlier than other clone. Ini daripada perhatian saya, perlu kajian lanjut, ya. Saya kira daripada bunga kembang sampai buah gugur, saya kira kurang daripada 100 hari. Begitu juga emas semua. Ini have yet to be corrected and banyak kajian perlu dibuat. Musang King trees are more sensitive to stem canker, are more resistant. Ini kalau saya bandingkan lah, ini perlu juga kajian. Ini daripada perhatian saya di kebun saya lah. Musang King trees also more resistant to short drought. Oleh kerana induk asal daripada Tanah Merah dan kawasan Kelantan ini selalunya musim kemarau sampai 3 bulan, daripada bulan 2 Februari sampai ke bulan 3-4, ya. Genetic material asal daripada pokok induk yang dah berumur 180 tahun. Okay. Proven well adapted to many climatic condition. Saya telah ada rekod daripada Sumatera Utara. Saya pergi kepada Indonesia dulu, ya. Daripada Sumatera Utara, Sumatera Tengah, Selatan, daripada Jawa Barat sampai ke Jawa Tengah, Jawa Timur sampai Sulawesi, durian Musang King memang telah popular di Indonesia sekarang dan telah berbuah dengan bagusnya. Cuma kadang-kala mana yang ditanam sehingga 800 ke 900 meter above sea level itu ada kekurangan sedikit. Nombor 12, seedlings are readily available and easily recognizable. Ini maknanya anak benih durian Musang King senang bagi orang yang biasa dia kenal. Maknanya susah kita nak itu kan. Well promoted and established market around the world. Demand for frozen king pace and also now fresh fruit overwhelming. Now Musang King is a global brand. Okey, saya akan topik ini best farming practices. Saya highlight apa yang saya fikir perlulah perbincangan lanjut ataupun another seminar should be held lah, kerana
seminar, national seminar atau international, hanya Mardi buat tahun 2000 di Ipoh, iaitu Recent Development in Durian Cultivation. Sejak daripada itu tak ada pun seminar yang di national level lah. Okey, site selection ini pemilihan kebun ni ke, location and accessibility. Ini yang amat penting tu, location ya. Factor must be close to major town, airport, ports, etc. Close to residential areas for labor. Ya. Yang kedua, topography and terrain. Okey, kalau dapat flat or gently sloping lah, jangan terlampau curam sangat sampai ke. Tapi sekarang saya lihat banyak yang sampai 340 pun degree pun diorang buat teris tanam juga. Ini akan memudahkan masalah erosion dan juga itulah. Yang kedua, ini saya kira yang faktor yang paling penting juga di dalam memilih kawasan. Ya. Pokok durian memerlukan sekurang-kurangnya 1,500 mm setahun yang well distributed. Ya. Pokok durian root system is very shallow. Akar dia hingga 30 ke 40 cm sahaja yang memerlukan supplementary irrigation, ya, irrigation supplement terutama di semasa lepas menanam. Ya. Pokok-pokok durian yang yang matang, yang itu juga perlu juga suatu masa yang kering untuk apa tu initiate flower dan supaya itu ya. Saya tunjuk di sini sebelah kanan ini ialah contoh taburan hujan di kawasan Raub, ya, di mana ada dua musim kemarau. Ya. Sebab itu kita ada, boleh dikatakan ada dua season di kawasan Raub. Okey, ini sebagai contohnya di mana sekiranya untuk Semenanjung, ya. Untuk Semenanjung kita ada 3 zon. Zon yang pertama di utara, ya, di Penang dan Kedah ini zon ini akan berbunga dan buah gugur lebih awal, ya. Saya kira akhir bulan 5 ini dan bulan 6 akan gugur. Dan zon kedua ini ialah zon yang paling bagus untuk menanam, ya, untuk investment untuk kebun durian, ya. Kerana zon 2 ini ada 2 kali setahun yang kita boleh, ada musim 2 kali. Zon ketiga daripada Kelantan, Terengganu, Pahang Timur dan Johor Timur juga hanya sekali setahun, ya. Bukan tidak boleh tanam, tetapi boleh tanam, tapi extreme weather. Kalau kita lihat taburan hujan di kawasan Kota Baru ini memang lebih berbanding itu lebih kemarau daripada Penang. Saya juga sebut ini masukkan taburan hujan di Chanthaburi, Thailand, iaitu provinsi atau yang paling banyak pengeluaran buah durian di Thailand, iaitu 70% pengeluaran dari Chanthaburi dan Rayong, dan juga mungkin 70%, 60% dari pengeluaran buah dunia. Jenis tanah memang ini suatu faktor yang paling penting untuk menentukan kesuburan tanah dan sebagainya. Yang ketiga, sumber air, ya. Walaupun durian dari dulunya orang tanam durian tidak pernah disiram, diirigate, tetapi sekarang commercial durian planting unit reliable adequate water source, ya. Terutama waktu selepas menanam, setahun 2 tahun for crop establishment, kita perlu cukup sumber air yang berkualiti untuk menentukan kesuburan dan pertumbuhan pokok yang baik. Extreme calamities. Ini di bawah topik pemilihan site selection, ya. Kita kena
juga elak daripada kawasan-kawasan yang berlaku disaster lah juga ya, bukan disaster yang akan membinasakan pokok durian ya. Ada kawasan yang memang kita kena perhatikan ya. Ada setengah kawasan yang prone to attack by Phytophthora disease, time canker, dan juga durian juga akan binasa jikanya kawasan itu ada angin kuat ya. Any certain jika angin kuat, pokok durian selalunya senang tumbang. Dan sekiranya kawasan kita dekat dengan forest reserve dan sebagainya, gajah akan juga. Dan pastikan kawasan kita tidak berlaku banjir, ya, terutama musim hujan. Sekarang ini tidak menentu, kalau sekiranya berlaku banjir memang habislah. Planting, varietal and clonal selection, ya, ini kita perlu. Sekarang ini Musang King dan Oci top clone, tetapi kita perlu juga melihat klon-klon yang lain kerana tidak ada lagi maklumat yang pasti daripada klon-klon durian kita ini sama ada dia self-pollinating capacity ke ni cross-pollination. Ya. Even Musang King, there's not much detail research been done. Dia tu itu pollinate ataupun kahwin sendiri atau tidak. Ya. So it's believed that, you know, kita kena mix clone dalam satu kebun itu ya. Ini adalah seedling selection. Ada yang sini saya tunjuk ada 6, iaitu cara macam mana kita nak tanam ya. Yang pertama kita tanam biji di ladang. Ini walaupun kita kata senang tetapi susah juga nak tanam biji di lubang di ladang dan kita kawinkan kemudian bila dia naik. It's very difficult to get the seeds to grow because attacked by wild animals on the seed. Okay, and then the next number 2 is germinate. Mana germinate the seeds in your nursery, the poly bag, and then transplant in the field, and then grafted in the field. Yang 3, you don't do that, but you can buy stock plant for nursery, plant directly to the field, and graft your seedling in the field. Yang 4, you yourself plant and treated germinated seed in your own nursery, and then later on you do your grafting in the nursery and then transplant to the field. Yang 5 ialah you buy grafted seedlings, okay. Pokok yang telah dikawin dia beli dan disimpan sekejap dan buat hardening dan juga mungkin ditanam di ladang. Yang ke-6 ialah terbeli pokok yang dah besar, advanced planting material. Okay, jangan terlampau besar dan mungkin ini juga perlu dikaji juga. Planting, okay, level sloping area, okay, ada cara-cara yang telah diterangkan oleh Jabatan Pertanian, Madi dan sebagainya. Dalam buku saya pun ada sebut ini, kita buat lubang dan masukkan kompos dan tanah dan bajir dan sebagainya. Ya. So I'm going to go through very fast on this. Okay, for areas having clay surface, kiranya tanah ada banyak liat di bawah, mungkin kita kena tinggikan batas atau buat bed ya, supaya improve the drainage. Planting on terrace, ya, di terrace juga perlu kita perhatikan ya, supaya tidak ada pertakungan air di dalam lubang ya, dan juga pada erosion control. Post planting care, ini selepas tanam. Banyak ada setengah-setengah kebun yang tidak urus dengan baik, banyak setengah itu more than 50% mortality after planting. Irrigation is important now, especially during dry season when you do transplanting during dry season. Ya. Wind protection, selepas menanam terutama
di atas bukit dan sebagainya, angin kuat ini akan menggoyangkan pokok dan daun dan sebagainya, itu mungkin daun dan ranting akan mati. Dr. Aziz, Ya. kita ada 5 minit lagi. Okey, memang dah 2-3 slide lagi je. Okey. State requirement teduh apa itu mulching, ya, supaya mengurangkan kekeringan di sekitar zona akar, dan juga ada setengah orang taruh tanam mengkonak. Jawab jangan. Dan juga ini baja, cerita baja ni adalah perlu pembajaan daripada pokok itu. Disease and pest control biasa kena apa itu daripada awal. Weed and shrub control, pengurusan rumput dan sebagainya. Pruning and training, another important aspect of apa tu durian cultivation punya itu. Dah conclusion dah, Cik Jazri, boleh ah? Boleh. Nanti sekejap. We have the best premium varieties of durian. We have the best soil and grow climate for durian cultivation. We have the expertise and experience in managing plantation crop. With full support from the government and private sector, we can provide the best durians to the world. Okay. Satu lagi sebelum saya undur, apa itu perlu kita, selain kita bincang ini yang juga the $1 billion business, okay, please just take care of the other people who are in the durian business too. Okay, consider them. We have government ministry, agency, research agency, smallholders, durian plantation, durian nursery, fertilizer and chemical suppliers, funding agencies, fruit collectors and exporters, processors and exporters, downstream product. I thought downstream product is more than 30-40, not over $200 billion worth. Infrastructure punya apa itu suppliers, this is irrigation company, traders, online the delivery, transporter, food and beverages. Okay, thank you. Terima kasih semua. Oh, semua orang beku di tempat duduk dengar Dr. Aziz. Terima kasih Dr. Aziz. Okay. Nampak handsome hari ni. Ya ke? Okay, untuk for all viewers, we actually have so many questions, banyak soalan. Okay, what we do is mana yang kita boleh share the answer on the apa yang di provide oleh speaker, kita akan share. Kita ada bagi link WhatsApp business, itu daripada STV. So sila gunakan link tu kalau at the end of the at the end of the program kita tak boleh manage nak jawab soalan, sebab kita tengah kumpulkan soalan ni untuk dijawab pada Q&A yang pada session terakhir. Okay, so we already know the outlook, we already know the origin, we already know how the durian plantation, how what type of clone, so many clone, everything. Now, do we need a standardization of all this? Do we need the standard? Okay, so let me introduce Puan Salma Muhammad Nordin. She's from Sirim STS Neighborhood. She'll be talking about the importance of industry standard. Okay, brief about Puan Salma is Puan Salma Muhammad Nordin has more than 25 years of diverse experience in the area of standardization and technical regulation and their relation to trade. Currently responsible for the management of Malaysian WTO TBT inquiry point, development of serum standard training and consultation, sales of standard and serum technical library. Okay, Puan Salma, the floor is yours. Terima kasih Syazri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua peserta webinar durian ni.
Saya bagi pihak STS ingin mengucapkan seribuan terima kasih kepada organizer lah STV di atas jemputan untuk kita berkongsi serba sedikit informasi mengenai industri standard. So the two previous paper memang kita dah dengar expert punya experience. Saya pun rasa begitu teruja lah mendengar dari expert-expert mengenai asal-usul durian dan sebagainya. Tapi papers kertas pembentangan saya pagi ini lebih kepada, dia tak spesifik pada durian, sebenarnya merujuk kepada semua perkara mengenai industri standard sama ada dari segi manufacturing, services dan sebagainya. Tapi at the same time kita boleh relate kepada industri durian. So saya merupakan salah satu ketua di bahagian Department Training Standards and Consultancy SIRIM STS. Content presentation kita pagi ini terbagi kepada 4 perkara. Mula-mula saya akan bagi sedikit penerangan ringkas sepintas lalu mengenai SIRIM. Sebab di bawah SIRIM kadang-kadang masyarakat luar melihat SIRIM sebagai SIRIM, sebut je SIRIM STS, dia akan refer kepada SIRIM. Tapi sebenarnya banyak aktiviti-aktiviti di bawah SIRIM yang akan saya ceritakan sepintas lalu. Lepas tu kita akan zoom into standards and its benefit, apa kepentingan dan faedah standard, industri standard, praktis-praktis dan approach yang diambil di peringkat antarabangsa mengenai penggunaan industri standard, dan juga satu lagi servis yang kita buat untuk membantu pihak industri mengenai pembangunan SIRIM industri standard. Okey. Okey, kita mulakan dengan introduction to SIRIM STS. Ini adalah slide mengenai SIRIM Group of Companies. Kita ada SIRIM Berhad, which is holding company. Kita ada 3 fungsi utama: developmental SBU, statutory SBU dan juga commercial punya arm. So kalau di developmental, more to research, majlis reka bentuk and so on. Kita ada statutory, National Meteorology Institute of Malaysia. Kita ada commercial SBU, PSDC dan juga a few subsidiaries. Kita ada yang the biggest subsidiary is SIRIM QS International. I come from this SIRIM, Standards and Training Services. Kita ada juga SIRIM SST, STV dan SIRIMT dan Granulab. So ini slide lebih detail mengenai struktur SIRIM dengan 3 fungsi utama tersebut. Okay. Now kita move to SIRIM STS where I currently serve. So the main, kita ada 2 main activities mengenai. Satu pertama mengenai training and consultancy. Kita banyak kursus-kursus public and in-house kursus mengenai related to standard batch management system, lead auditor courses, quality tools and technique, just to name a few. So banyak kursus yang kita organize dan juga kita boleh buat specially for organisation as in-house standard. So di bahagian standard pula kita ada servis pembangunan standard, standard consultancy, kita juga offer SIRIM technical library membership pada organisation dan juga industri. Kita ada juga sales of standard, standard implementation training, dan juga we are responsible to manage national WTO TBT inquiry point for Malaysian government. Okay.
So now we move into standard and its benefit. Kita selalu mention standard. So dalam kehidupan sekarang, dalam dunia yang penuh globalisasi, melibatkan trading antara nation dan sebagainya, kita tak boleh lari dari penggunaan standard. So secara ringkasnya, standard sebenarnya kita merujuk kepada dokumen standard, sebab kita kalau kita tengok dekat NMIM tadi, meteorologi, dia ada lagi another type of standard which is physical standard. But untuk tujuan pagi ini kita fokus kepada dokumen standard. Okay, standard is a document approved by a recognized body that provide for common and repeated use. Dalam bentuk maknanya common dan dia saling digunakan dalam bentuk rules, peraturan, guidelines, garis panduan or characteristic of product and their process or production method with compliance is not mandatory. So kita silap faham, selalu bila sebut standard kita kata automatic standard itu adalah mandatory. Tidak. Standard by definition adalah voluntary document. Dia cuma akan menjadi mandatory when it refers in any legal or technical regulation. Maknanya bila agensi-agensi penguat kuasa seperti Suruhanjaya Tenaga for electrical product, kalau dia masukkan keperluan untuk memenuhi standard itu di dalam peraturan teknikal dia, dalam undang-undang dia, barulah standard itu akan menjadi mandatory standard dan pematuhannya adalah perlu sebelum produk-produk dijual di pasaran negara ini. Okey. Slide ini mengenai benefit ataupun faedah standardization kepada various stakeholder, pelbagai pihak-pihak berkepentingan. Contohnya regulator, standard dijadikan basis untuk regulate product requirement. Example dia ataupun contohnya setelah saya ceritakan sebentar tadi, di mana Suruhanjaya Tenaga sebagai contoh regulate electrical product di dalam dia punya technical regulation. Bagi manufacturer atau pengeluar, standard ni boleh dijadikan asas untuk mengurangkan penggunaan pembaziran, wasteful material or labor, dan juga mengurangkan kos pengeluaran. Untuk customer, consumer macam kita, standard digunakan to assure quality of good purchase and service required, as well as to provide better value for money daripada duit yang kita spend untuk beli produk. Untuk trader, standard digunakan sebagai asas untuk penerimaan dan penolakan produk, dan juga ada kalanya because of dispute, the case-case mahkamah, standard digunakan sebagai evidence ataupun basis dalam case-case mahkamah. Untuk teknologi pula, standard dijadikan starting point ataupun reference for R&D for further improvements of goods and services. Okay. The next one, saya nak juga berkongsi mengenai scope of hierarchy of standardization. Sebab bila kita melihat kepada standard, dia akan sebenarnya banyak level. Yang di atas ialah international standard, kita ada juga regional standard, national standard, and industry association dan juga company standard. So bila fokus presentation saya pagi ini lebih menjurus kepada dua level standard yang dekat di bawah ini, iaitu industry and association standard and company and organization standard. Sebabnya di Malaysia ni kesedaran mengenai kepentingan industri dan company standard masih lagi sangat rendah, sebab kita lebih terbiasa kepada penggunaan international standard or national standards. Okay.
So kalau kita tengok level of hierarchy ini sebenarnya kadang-kadang kepahaman kita mengenai requirement of standard tersilap. Tidak semestinya international standard, for example, dia akan mengandungi keperluan atau higher requirement than a company standard dan industry standard. Okay, keperbezaan dia cuma as we go up the ladder, there will become broader consensus. Maknanya untuk membangunkan industri standard memerlukan penglibatan dari negara-negara ahli. Katakanlah kita ambil contoh satu industri ISO standard, international standard kita nak bangunkan. Dalam satu komiti kita mungkin ada participation atau membership dalam komiti itu sejumlah 150 country yang mungkin punya pandangan yang berbeza. Kadang-kadang apa yang dicadangkan pada awal itu akan menjadi diluted because of the needs to have consensus among the member country. Okey, kalau sebagai perbandingan organisasi standard or industry standard, dia lebih ada advantage because the level of consensus is among the members of the organisation ataupun the industry. So keperluan mendapatkan persetujuan dan konsensus lebih sedikit not as broader as the one that required to meet by international standard. Itu sebab kalau kita tengok company-company yang besar seperti Toyota, Boeing dan sebagainya, requirement dalam company standard dia adalah lebih tinggi dari requirement yang ditetapkan di international standard. Daripada situ dia akan ada competitive advantage untuk ekspor barangannya ke pasaran luar. Okey. Terlupa pula saya nak elaborate mengenai dia ada axis of this graph. Standard juga boleh cover almost everything from all the sectors, daripada food, agriculture, textile, construction dan sebagainya, dan juga depending on the needs of the organisation, the needs of the country to also buat standard berkaitan specification, code of practice, classification, terminologi dan sebagainya. Okay. Okey, berdasarkan 2-3 slide yang saya jelaskan kemudian earlier, terlebih dahulu ini adalah di antara benefit of industry and company standard yang dapat didapati oleh organisation and company dalam pembangunan standard-standard mereka. So pertama, industri or company standard ni boleh dijadikan sebagai tool yang bernilai to memperikatkan dia punya internal process and product. Dan keduanya, help to deliver consistency in meeting requirement across the organisation and reduce cost of production. Kita perlu ingat sekarang ni meeting requirement imposed by supplier ataupun imposed by the countries is another thing. Memang depending on the company adalah agak sukar, tetapi adalah lebih juga sukar untuk memastikan konsistensi. Maknanya bila produk itu satu hari meet requirement, nanti 2 ataupun 3 bulan lepas tu tidak boleh meet. So dengan adanya standard, kita ada SOP, kita ada
internal macam grading, classification and so on, boleh memastikan yang requirement tu akan dapat dipenuhi setiap masa, dan daripada situ standard itu boleh dijadikan sebagai effective communication within the organisation. Maknanya tak ada mungkin di banyak department, dari department A to department B to ensure interchangeability, compatibility dan sebagainya. So standard akan menjadi tool untuk menghubungkan department tersebut. Tiga, standard juga boleh dijadikan tool untuk capture and formalize knowledge within your organisation. Sebab di dalam company kadang-kadang dia ada best practice, dia ada kompetensi, dia ada specialization yang mungkin setengah pekerja je ada. Dan kita ada risiko bila seseorang pekerja tu atau expert berhenti atau berpindah dari company, kita akan kehilangan knowledge, kita punya specialties and so on. Sekiranya kita tak documented it in a document, proper document, yang kita boleh dipanggilkan standard, code of practice, best practice dan sebagainya. Okey, yang finally standard juga boleh dijadikan sebagai tool for branding to demonstrate to customer dan other stakeholders that kita ni aspire to have the highest standard, and the company is the expert in the area. So the standard will give some sort of respected brand, some competitive advantage. For example, sebab kita ada industry standard or company standard, premium company standard yang mungkin tidak diboleh compete, ditanding oleh company-company yang lain. Okay. So now kita move kepada praktis di dalam negara, sebab saya dah mention earlier yang kesedaran dan uptake industri standard di Malaysia ada rasanya agak masih lagi rendah. Tapi kita share apa sebab in developed country, for example in Europe, industry standard has been used for long time. Ini ada satu kajian yang telah dijalankan di Europe oleh Dean German Institute of Standardization mengenai impact of economic benefit of standardization. So study ni telah dibuat di 4 negara di Eropah dalam tahun saya rasa dalam 2010 ke something like that. Tapi the finding dia menyatakan yang company standard dia based on the surveys on the company yang besar-besar dan kecil, a mix of company standard didapati melahirkan greatest positive effect on business because they help improve the process. They are the main instrument used to lower transaction costs and also asset market power over supplies and consumer. So banyak juga feedback, maklum balas yang didapati bahawa company menggunakan standard as a strategy in opening of new market, mendapatkan pasaran baru, and also to help technological change, maknanya related to on inovasi of produk dan sebagainya. Okay, itu kita tengok dari kajian yang dilakukan di Europe. Dan ini pula kita tengok dari peringkat negara sendiri, the German approach. Okay, standardization, kita semua tahu Jerman ini adalah satu negara yang sangat berteknologi tinggi dan champion in banyak area, termasuklah machinery, new technology and so on. This is one of the reason because of the strength in their standardization. In Germany, standardization dia dah start as early as R&D phase of innovation. When a company want to come up with a new innovation,
during R&D dia dah start dah buat terminology standard, dia buat dah boleh buat apa ni component standard dan sebagainya. So they want to ensure as soon as the product been finalized, there are already standards that available to push for market acceptance. Maknanya dia support customer trust to gain customer trust and confidence on the reliability and quality of the product. So dia akan start normally dengan company standard. Maknanya the company standard will be premium dan will link to the R&D of the product. So as times goes by, they will move up the ladder from a company standard to a consortium standard. Still they involve close circle of expert, but instead of develop standards for a company, mungkin ada a few companies yang produce the like product that come together to develop a standards. Okay. After that, they will move as slowly from sector standard, specification standard, and eventually push to a national standard, European standard or international standard. So kita boleh nampak dia start daripada the innovation stage, R&D stage, dia dah buat standard, dan standard ni will kalau dah jadi EN standard, ISO standard, they directly they have some influence in the market of the global market of the product. So maknanya that show that walaupun they start off dengan company standard, but eventually they can influence the market because through all the process. So it's very important to have a very premium company standard to ensure us kita boleh push the product and eventually kita can control the global market. Okay. So another example di peringkat company pula, this is what I explained earlier, is a Boeing, macam Boeing. Boeing ni just an example, banyak juga company-company yang besar, almost all company like Toyota, Boeing, you name it, they have many internal standard or company standard. Macam Boeing, dia big corporation, memang dia dah ada policy, corporate policy established to promote standardization related to product, dia punya product, process, system and information. Dan because of that, memang company will employ company-wide standard including industry standard. Within the Boeing itself, dia ada over 100,000 Boeing standard managed and distributed within the system. So just imagine, maybe every single component they have their punya internal company-wide standard and industry standard. Okay, I've completed the practice in the international level. So we'll move on SIRIM industry standard. Is a service that we offer to organization. Memang SIRIM ni memang kita tahu dia sinonim dengan Malaysia standards, pembangunan standard. We have been involved in standardization, development of standard since the late 1960s. Tak dengar lah Syarif. Puan Salma, 5 minutes. Okay, so I buat cepat-cepat. Okay, now kita ada SIRIM industry standard, memang servis ni yang kita offer to client. So service ni, this is the time frame for development of SIRIM standard, 8 bulan melalui proses-proses yang based on international practice. Ada drafting committee, kita juga ada public comment, stakeholder consultation and so on. Time frame 6 to 8 months depending on the requirement of the client. So approach in the standard, the industry standard,
it will be the client yang will set the needs and priority, what's the kind of standard yang dia nak and so on, but only supported by kita punya expertise in standardization to ensure reliability, quality and credibility of the standards. Okay, kita ada some example of the standard that kita buat. Selalunya bila kita nak set the standard, kita akan identify kegunaan atau gaps yang perlu diaddress kepada standard. Contohnya standard yang kita buat dengan Panasonic came to us with the problem yang dia ada dapat bad reputation because banyak kipas-kipas yang dipasang di public building jatuh. Ini sebenarnya bukan quality related to the fan because they are number one manufacturer of ceiling fan in Malaysia. Produk dia semua comply to product standard, safety standard, but the problem is on the installation. So kita dengan Panasonic work together to develop a standard code practice for installation and maintenance of ceiling fan. Okay. Another example on the security service company, I rasa dalam 3-4 tahun kebelakangan lepas, kita banyak dengar isu mengenai quality service security company, Pak Gad dia yang ada rekod jenayah dan sebagainya. Because of that, dia jadi industri ni dapat bad reputation. So they came to us to sort of develop two standards sebenarnya. Satu code of practice for private security company and code for practice for private security service agency. Makna dia include security screening of individual, employed and so on, because objektif dia satu je. Dia nak membalikkan image yang bagus kepada service industry. Dan with the KDN juga punya tu, dia all dah membuat cadangan mengenai kepematuhan kepada standard ini adalah prerequisite bagi pelesenan, annual licensing yang issued by KDN. Okay, kita ada another example, company yang mengeluarkan mask, buat jongkong mask. They came together to us to develop specification for fineness and marking of gold bullion because they want to ensure that their product are of top quality. So kita ada lagi banyak-banyak example yang merupakan standard organisation. Kita ada JKR, kita ada SPAN, kita ada juga dari DOA on requirement for heat treatment sebagainya. Kita ada standard dari Puspakom, kita ada dari Verify, even dari penjara pun kita ada untuk standardize kaedah pembuatan produk yang dijadikan Malaysia. Okay, to conclude this, kita boleh consider industry standard is a strategic management tool to enable business to achieve market differentiation because they have the competitive advantage. Also enhance cost leadership because banyak mungkin pembaziran yang boleh dijimatkan, so dia boleh produce produk at cost effective, lebih cost effective, access new market, and also standard is structured way of doing something. They can use to define best practices. It can be in various form. Voluntary document provide many benefit and can be applied to almost everything. Okay. So to end my presentation, I would like to highlight a quote from Edward Deming, which is known as a TQM, Total Quality Management Guru and Thinker. He said that if you control an industry standard, you can control the industry law, stock and ledger. Okay, with that, I conclude my presentation. Terima kasih. Shazri? Salma, thank you. Thank you. Wow, very tight this morning. I think we have more than 350 just now, about 350 plus viewers. Okay, we're gonna take a very short break just to give
everybody a chance to pergi ambil kopi ke, ambil kuih ke. Alright, but if you want to continue, kita ada a few things you have to do. First, the business survey. Please complete the survey. We also give you the feedback form. Please, what do you call that? Please submit the answer the feedback form. We have some token for you. Siapa yang submit, whoever submitted. Okay. So after this, we'll be with Puan Nur Azlin Nazali, but now we're gonna have a very short break, about 5 minutes, and see you soon, very soon. Suara. Tech ecosystem is an integrated and innovative platform that encapsulates for, connect, collaborate, and co-create towards accelerating business commercialization. Tech ecosystem adapts technology readiness level, TRL, as a methodology of verifying technology maturity along the technology development value chain. TRL1 to TRL3 is normally known as knowledge development phase. TRL4 to TRL7 is normally known as technology development phase. TRL8 to TRL9 is normally known as business development phase. Sources of technology may come from universities, research institutions, industries, and others will be screened for TRL status prior to be considered as technology document. Technology that passes TRL5 will go through the process of commercialization with activities such as technology assessment, market validation, business linkages, technology evaluation, and identification of suitable commercialization pathways. In doing so, STB will conduct industry needs and offers, capacity building, technology transfer, and funding advisory in ensuring success of commercialization. We would like to connect, collaborate, and co-create with our partners to create economic benefits for your businesses and the country at large. Let's be our partners. Capacity building, technology transfer, and funding advisory in ensuring success of commercialization.
Okay, welcome back. How is everybody? Still okay? All right. We will move to our next speaker, Puan Nur Azrin Azali. A little bit background about Puan Nur Azrin. Bidang kepakaran biokimia lepas tuai, penyimpanan suhu rendah dan sub-zero produk horticulture, pembekuan mekanikal dan kriogenik buah-buahan, rantai sejuk untuk pasaran domestik, pengalaman bekerja, berapa jawatankuasa ni, saya baca few line. Jawatankuasa Teknikal Malaysia Standard, Fresh Food NSC A/TC3, panel penyemak untuk Kementerian Pertanian dan Industri Makanan bagi compliance listing and verification protocol for export durian product, panel penilai kertas cadangan penyidikan Jawatankuasa Pengurusan Penyidikan Inovasi JPPI Maldi, panel Teknikal Malaysia Task Force on ASEAN Standard for Horticulture Process MASHP, beberapa anugerah, Best Oral Paper Award, Package Technology for Exporting Premium Durian Musang King by Cryogenic Freezing, the 9th KLIA FP 2020, Maldi Science and Technology Exhibition MSTE Silver Medal title Mobile Force Air Cooler, a desirable system to maintain the freshness of pineapple fruits 2020, Maldi Science and Technology Exhibition MSTE Silver Medal title Shrink, Wrapping with Low Density Polyethylene LDPE, Packaging for Shelf Life Extension of Fresh Durian 2021. Beliau juga mempunyai beberapa harta intelek, package teknologi untuk mengekspor durian Musang King Premium menggunakan pembekuan kriogenik 2019, teknik kombinasi perlakuan prakondisi suhu dan pembukusan atmosfera terubah sesuai untuk pemanjangan hayat simpanan betik 2021, teknik kombinasi suhu rendah dan pembukusan untuk pemanjangan hayat durian segar bagi segmen pasaran berbeza 2021. Okay, sebelum kita mulakan dengan Puan Nur Azlin yang dah ready tu, I think Puan Azlin kena ada cahaya sikit. Sinar tak nampak sikit. Tapi lampu dah ni. Okay ke? Tak apa, nanti you share slide. Okay, kami dah minta atas permintaan ramai, kami dah minta presenter untuk menjawab soalan-soalan anda di chat. Okay, kami akan, pihak Rusti akan cuba mendapatkan jawapan daripada presenter dan memuat naik ke chat seberapa banyak yang boleh. Ini tak boleh janji semua jawapan boleh ni. Dan yang lain tu kita akan jawab masa question and answer. Alright. Puan Azlin, the floor is yours. Okay, thank you, Kirim. Saya share screen ya. Alright, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Tajuk yang diberi pada saya pada pagi ini, R&D and Innovation for Malaysian Durian Industry. Untuk 30 minit ini saya akan share tentang post-harvest techniques and method for exportation. Okay, sebab saya bidang post-harvest, jadi saya akan detail out apa yang kita boleh buat untuk panjangkan jangka hayat durian untuk lokal dan juga ekspor. Okay. Jadi untuk konten pada hari ini, saya akan mulakan dengan low density packaging untuk durian segar, dan saya akan pergi juga kepada chill durian yang dalam bentuk pemprosesan minimum, dan yang ketiga saya akan terangkan tentang package teknologi for exporting whole Musang King durian fruit by cryogenic freezing. Yang keempat, transportation and retail distribution, ada beberapa case study yang akan saya share, dan juga Maldi R&D in Durian untuk 5 tahun 2021 hingga 2025. Okey, sedikit pengenalan. Kita Malaysia adalah antara pengeksport durian di dunia global. Walau bagaimanapun majoriti durian eksporter adalah dipropoli oleh Thailand iaitu 95%, Malaysia hanya 4% saja dan others 1%.
Kalau kita tengok harga pasaran durian Musang King yang kita tawarkan di pasaran ekspor, di Malaysia lebih kurang 24.49 USD, Singapura 27.81 USD, Hong Kong 50.9 USD. Manakala di China sangat berbeza ya. Puan Nazlin, Ya. maaf mengganggu. Saya rasa you salah share screen ni. Nampak you punya screen slide mode. Kena tukar presenter mode. Oh, sekejap. Sorry. Share balik screen tu tapi apa ni, pakai yang presenter. Presentation mode. Saya kalikan dulu. Oh, okey, sekejap saya disablekan saya punya second screen Ya. Saya ada second screen sebenarnya. Alright. Okay. Sekarang nampak tak? Ada tak? Sekarang tak nak, sekarang bukan presenter mode. Ini nampak tak? Alamak. Ni nampak you punya apa ni, PowerPoint. Klik presentation mode. Kita klik presentation. Share. Sekali Share screen. Share slide. Share PowerPoint tu. Oh, share PowerPoint. Kalau you share screen, nampak you punya screen. Ada tak? Sekejap. Sekejap. Share. What happened? Share slideshow. Tak boleh kan? Kejap. Okay. Kita ada satu teknik lagi. You buka balik tadi. Minimizekan. Okay. Minimizekan yang kiri dan atas. Senang. Minimizekan yang kiri. Tak, tadi tu betul. You kecilkan sebelah kiri tu punya ni, dan atas tu just show show tab only. Kalau tak boleh, kita continue je lah. Continue yang PowerPoint je. Ataupun minta share slide yang saya share dengan Sirin boleh? Kalau saya punya sebab saya Okay, macam ni. Sekarang you sebelah kiri atas tu. Okay dah. Okay. Ada? Okay. Ada. Alhamdulillah. Alright. Okay, you may continue. Sorry for the technical interruption, everybody. Okay, terima kasih. Alright. Sebagai penalan kita tengok tadi Musang King Durian price ni di Malaysia average 24.49 USD, Singapura 27.81 dan Hong Kong 50 US dollar dan untuk pasaran China meningkat sehingga 122 USD per kilo. So kita nampak yang pasaran ekspor ke China ni lebih memberi nilai kepada kita punya Musang King Durian. Dan saya ada juga sedikit sediakan kat sini perbandingan antara klon Malaysia dan Thailand, di mana di pasaran China untuk durian di Malaysia kita bawakan Musang King di 24, Golden Phoenix dan juga di 101 IOI. Manakala untuk Thailand, durian Thailand di pasaran China adalah Montong, Kanyao dan Chani. Okay. Dan price ataupun USD dia sangat berbeza antara price Thailand durian dan juga Malaysian durian. Okay. So ini adalah antara negara-negara yang mana kita berpotensi untuk pasarkan durian Malaysia dalam pelbagai bentuk. Sebagai contoh, fresh kita boleh pergi ke Indonesia, Japan, Thailand, South Korea dan Vietnam. Manakala frozen whole fruit kita boleh pergi USA dan China, frozen pulp and paste ke China dan USA. Dan any product dalam
any form of product boleh masuk ataupun enter UAE, Hong Kong dan Middle East, European country, Hong Kong, Middle East and Singapore. Requirements seperti yang dimaklumkan oleh DOA tadi, sijil phyto, free from disease and pests and without special treatment. Okay. Dan untuk yang pertama, saya akan share teknologi yang kita bangunkan untuk meningkatkan jangka hayat durian dalam bentuk segar, fresh durian. So kat sini kita boleh apply low density packaging and low temperature storage for market segmentation, bergantung kepada market. Okay, so sedikit saya nak terangkan yang jika kita tidak ada apa-apa rawatan yang kita bagi pada durian ni, kita just biar je dalam suhu bilik macam tu. Contoh Musang King tu hanya bertahan selama 1 hingga 2 hari. Okay, jadi ia tidak cukup masa untuk kita pasarkan durian-durian ni. Sekarang ni, current practice, durian ni akan dibalut ataupun dibungkus dengan plastik nylon berketebalan 0.1 mm. Dan kadang-kadang disimpan dalam suhu 10 darjah Celsius. Walau bagaimanapun, kalau tuan-tuan perempuan lihat, nanti akan berlaku CO2 injury, carbon dioxide, kecederaan carbon dioxide seperti dalam gambar, di mana di tengah core tu akan terjadi seperti lebam ataupun browning disebabkan oleh CO2 injury. Manakala teknologi yang dibangunkan ini adalah kita recommend penggunaan low density film dengan ketebalan 0.4 hingga 0.06, di mana kita dah check ataupun kita dah verify di mana berlaku best gas permeability untuk extend freshness of the durian. Bila kita check gas dalam packaging tersebut, gas tersebut well control dan dia adalah similar to gas atmosphere kita lah. Jadi ini adalah lebih baik daripada kita bungkus durian segar ni dalam nylon bag yang sedang dipraktis sekarang. Jadi ini adalah alternatif yang boleh digunakan untuk menjaga kesegaran durian segar. Jadi ini adalah antara research ataupun results yang kita dapat. Kita ukur kandungan carbon dioxide, oksigen, ethylene dan juga kita compare weight loss dengan tanpa packaging, di mana kita dapati bahawa durian yang tanpa packaging ni memang tinggi weight loss. Jadi untuk petani ataupun penjual, kita kalau boleh kita kena limitkan weight loss supaya timbangan berat kita jual dengan berat. Jadi timbangan berat kita tidak affected lah, ataupun harga yang ditawarkan tu mengikut berat yang sepatutnya lah. Dan kalau kita lihat di sini, kandungan carbon dioxide, kalau kita boleh lihat kandungan carbon dioxide untuk vacuum pack yang mana yang berlaku, yang sekarang digunakan adalah 21.9, sangat tinggi. Ia menyebabkan CO2 injury dan boleh mengurangkan jangka hayat durian segar tersebut. Jadi oleh itu kita sangat recommend lah teknik ini, di mana teknik ini dia boleh juga menyebabkan durian itu sendiri tahan pada suhu sejuk, suhu rendah iaitu suhu 5 darjah Celsius. Dia mengawal kehilangan air dan juga ia mengawal buah daripada merekah. Di mana kita tahu kalau tinggi kehilangan air ni boleh menyebabkan buah durian merekah. Dan dari sudut ketebalan permeability plastik tersebut, kita boleh menjangkakan yang dia punya gas exchange itu adalah balance dan dia boleh kontrol kualiti dan rasa dan memanjangkan hayat durian segar kita sehingga 3 minggu. Dan untuk pasaran-pasaran yang mementingkan green teknologi ataupun recycle semua, boleh menggunakan plastik material seperti PLA, polylactic acid film dengan ketebalan yang sama. Supaya boleh recycle, dan ketiga-tiga jenis filem yang ditawarkan ini adalah mudah didapati di pasaran. Jadi boleh digunakan terus oleh pemain-pemain industri durian, dan teknologi ini sudah registered under copyright dan boleh digunakan di pasaran durian. Dan seperti saya maklum tadi, penggunaan teknologi seperti packaging dan juga low temperature storage ni, kita sebenarnya akan recommend ikut market.
Jika hanya domestik ataupun Singapore by land, maknanya di pasaran yang berdekatan saja, cukup sekadar tuan-tuan puan-puan simpan durian dalam low temperature storage 10 darjah Celsius. Cukup sekadar itu. Masukkan dalam cold room ataupun cold truck, setting 10 darjah Celsius dan buah durian segar tersebut boleh bertahan sehingga 1 minggu. Jika memerlukan jangka hayat yang lebih lama seperti untuk pasaran domestik, Singapura ataupun Hong Kong menggunakan jalan laut, kombinasi antara suhu rendah, suhu 10, suhu 5 hingga 10 darjah Celsius dan juga combine dengan packaging seperti yang saya maklum tadi, boleh memanjangkan jangka hayat durian kita sehingga 3 minggu. So cukup durian tersebut tidak merekah, masih segar untuk sampai ke pasaran di sanalah ya. Dan jika perlukan rawatan ataupun teknologi yang lebih memberikan jangka hayat lebih panjang, contohnya 6 bulan, boleh menggunakan teknologi cryogenic freezing, di mana teknologi ini telah digunakan untuk pasaran China dan juga negara-negara lain seperti USA dan juga Australia, USA dan China untuk dipasarkan durian dalam bentuk sejuk beku. Jadi dengan adanya teknik-teknik tersebut, tuan-tuan puan-puan boleh memilih, ada peluang untuk memilih bagaimana cara untuk handle durian-durian segar ini dan juga ataupun durian sejuk beku ini mengikut pasaran yang tertentu. Okey. Jadi saya harapkan dengan adanya pelbagai teknik ataupun teknologi ini, maka pasaran ekspor durian akan berkembang lebih banyak, lebih besar. Dan kalau untuk pasaran segar durian selain daripada Singapore, Hong Kong dan Middle East, kita boleh pergi ke Thailand, Indonesia, South Korea, Japan dan Vietnam. Jadi lebih banyak peluasan durian segar untuk diekspor selain daripada durian sejuk beku. Okey. Alright. Dan ini adalah kesimpulan tadi, di mana kalau kita tidak membuat apa-apa rawatan lepas tuai terhadap durian tersebut, hanya boleh bertahan selama 2 hari saja. Jika kita menggunakan cold room ataupun cold truck, boleh bertahan selama 7 hari. Bila kita combine dengan packaging, low density packaging, boleh bertahan sehingga 21 hari. Dan akhirnya kalau perlukan teknologi yang boleh memanjangkan jangka hayat sehingga 6 bulan, boleh menggunakan cryogenic freezing. Okay. Dan ini adalah topik yang kedua saya akan share, di mana tadi saya sebut tentang durian segar. Dan ini adalah durian dalam bentuk pemprosesan minimum, yang mana kita boleh guna juga selain pada menggunakan sea shipment, kita boleh juga guna untuk air shipment. Okay, air shipment ni untuk kegunaan segeralah ya. Okey, ini adalah antara yang kita dah bangunkan teknologi di mana buah durian diproses minimum ni kita pack dan seal dan kita pre-frozen. Itu rawatannya. Perawatan pre-frozen di negatif 18 darjah Celsius untuk beberapa hari sebelum kita transport ke negara pengimport. Dan berbezanya teknologi chill durian ni berbanding dengan frozen pulp ya. Teknologi chill durian ni sebenarnya kita jual end product dia adalah dalam bentuk chill durian, bukan dalam bentuk beku. Jadi menggunakan teknologi ini, satu kita boleh kontrol dia punya aroma, aroma tu akan dapat dibau apabila kita buka lid container tersebut. Dan freshness dia terjaga, color, aroma, taste, texture, storage life hingga 8 minggu dengan perawatan pre-frozen tadi. So itu adalah bonus untuk eksporter ataupun collector ni untuk plan market supaya boleh ada masa bila untuk pasarkan produk tersebut. Dengan menggunakan ini juga kita ada cost saving, product safety dan juga kita boleh overcome waste disposal problem dekat negara importer country tadi, dan boleh lihat terus product visibility. Maknanya kita boleh dapat tengok terus produk tu, tidak perlu kalau kita beli buah dalam bentuk sebiji, kita tak tahu lagi dalam tu rupa macam mana. Tapi kalau buah dalam bentuk pemprosesan minimum ni, kita dapat terus lihat kesegaran ataupun kualiti
durian tersebut. Okey. Dan ini adalah dapatan-dapatan kajian tersebut di mana kita kontrol dia punya suhu, kita kontrol dia punya RH dan beberapa perbezaan yang kita highlight yang mana menggunakan chill durian ni sangat membantu dari sudut kos yang mana kita kalau frozen durian memerlukan blast freezer, tapi kalau chill durian hanya perlu normal freezer temperature negatif 18 darjah Celsius. So semua boleh jalankanlah negatif 18 darjah Celsius ni. Dan untuk perbezaan packaging, chill durian sebab dia memerlukan MAP. Maknanya just gunakan ketebalan plastik yang betul dan seal packaging tersebut. Untuk frozen durian memerlukan vacuum packing dan untuk retail distribution, chill durian hanya perlu dimarketkan dalam suhu 2 hingga 5 darjah Celsius saja. So ini sangat membantu dari sudut kos di mana kita tidak perlukan frozen ataupun truck sejuk beku seperti yang perlu digunakan oleh durian pulp frozen. Dan bila kita buka packaging tu, tiada condensation berlaku, maknanya tak ada air-air yang menitis dalam container, manakala produk tu akan lebih segar dan juga tekstur tisu ataupun ulas durian tu masih dalam kualiti yang terbaik. Okey. So saya pergi seterusnya untuk topik yang ketiga. Yang ini adalah package technology for exporting whole Musang King durian fruit by cryogenic freezing dalam bentuk buah sebiji. So sedikit tentang cryogenic freezing. Apa tu cryo? Cryo adalah penggunaan liquid nitrogen. Yang mana kita tahu liquid nitrogen ni suhu sebenar dia negatif 169. Okay. So pressurized liquid nitrogen ni kita spray dekat permukaan durian tersebut dan ia menyebabkan buah durian tersebut akan beku dalam keadaan serta-merta. Tak perlu lama seperti dalam chill ataupun chiller. Dalam frozen menggunakan cryogenic ni sangat cepat. Okay. Method ni boleh create ice crust di keliling buah tersebut. Dia lock natural flavor untuk durian, nutrient dan moisture. Cryogenic freezing juga akan kekalkan buah tersebut dalam keadaan yang baik, berkualiti, dan wet loss tu, water loss akan dilimitkan di mana kita menjaga berat durian tersebut untuk pasaran. Ini adalah sedikit teori di mana semakin cepat rate of freezing berbanding, kalau kita bandingkan cryogenic freezing, kita bandingkan blast freezing, kita bandingkan juga dengan mechanical freezing, di mana freezing rate yang sangat cepat boleh menyebabkan crystal ice yang berlaku dalam produk ataupun tisu lebih kecil. Jadi dia tidak injuredkan, dia tidak cederakan tisu produk tersebut. Kalau kita guna teknik pembekuan yang mengambil masa yang lama, ais kristal yang terbentuk adalah lebih besar dan menyebabkan tisu cedera dan menyebabkan kehilangan air yang banyak. Okey. So ini adalah package technology for exporting frozen whole durian using cryogenic freezing. Bermula daripada durian collection, kita bersihkan guna air gun. Recommended kita recommend untuk sanitize durian tu menggunakan klorin 500 ppm. Ini adalah optional. Kemudian sorting, masukkan dalam cryogenic freezing chamber. Selepas habis proses cryogenic freezing, kita boleh packing dan tagging. Temporary storage dekat negatif 18 darjah Celsius. Bersedia untuk masuk ke dalam kontainer. Pelepasan di dalam sea shipment. Sampai ke negara importer dan simpan di dalam warehouse. Seterusnya, buah-buah tersebut ready untuk market dan kita juga ada recommend thawing teknik untuk consumer. Macam mana nak makan durian sejuk beku ni. Dan ini adalah perbandingan antara durian sejuk beku menggunakan cryogenic freezing, mechanical freezing dan cold storage. Boleh tengok dia punya advantage dan disadvantage dia. Dan juga novelty durian ni, kita bila menggunakan sanitation kita boleh guarantee dia punya safety and pest free. Cryogenic freezing ni mesti ataupun untuk pasaran Cina perlu dilakukan
pada suhu di antara negatif 80 darjah Celsius hingga negatif 110 sekurang-kurangnya 1 jam. Dan temperature management along the supply chain perlu dikawal pada suhu negatif 18 darjah Celsius. Dan kita ada towing teknik to ensure the best eating quality of Malaysian durian menggunakan microwave, menggunakan di ruang udara ataupun assisted fan. Itu pun boleh, kita ada recommendation untuk cara makan durian sejuk beku. Okay, alright. So untuk topik keempat, saya laju sikit saya akan share case study yang melibatkan transportation dan retail distribution yang kita telah jalankan di Mardi supaya contoh seperti yang speaker sebelum ni maklum, kita dapat market access pada tahun 2019, pada tahun 2006, 2000 tadi. Sebelum market access tu selepas dah mendapat market access dan sebelum dijalankan pengeksportan, kita buat dulu trial supaya kita boleh jamin cara teknik yang kita gunakan itu adalah dalam keadaan yang paling baik. Okay, ini adalah case yang pertama, case study yang pertama, iaitu kita gunakan buah durian dalam bentuk pemprosesan minimum. Kita hantar ke Hong Kong dan kita cuba masukkan durian dalam bentuk chill durian ni di pasaran Ion di Hong Kong. Okay. Dan kita jalankan beberapa quality evaluation, kita tengok dia punya colour, kita tengok dia punya safety, kita buat microbe test dan juga penerimaan pengguna, di mana kita lihat ramai yang lebih suka durian Malaysia dan durian pemprosesan minimum ni lebih segar ataupun lebih firm berbanding durian dalam bentuk frozen pulp. Itu yang kita dapat daripada penerimaan pengguna di sana. Okay. Dan juga ini adalah case study yang kedua, di mana kita buat dulu export trial, percubaan ekspor ke China, Shenzhen waktu tu 2019. Buah yang di cryogenic freezing ni kita pack dan kita distribute untuk China market. Ini adalah gambar-gambar di mana kita buat penilaian kualiti, kita buat penilaian kualiti, kita buat kita check dia punya soluble solid content, kita check color stabilization dia, dan juga kita buat juga penerimaan pengguna. Kita nak challenge tengok adakah pengguna-pengguna di China ini boleh menerima durian sejuk beku dalam bentuk sebiji, whole fruit berbanding yang sebelum ini traditional market, pasaran durian Malaysia hanya masuk China melalui produk pulp and paste saja. Dan ini pada tahun 2019 adalah yang pertama masuk ke China dalam bentuk frozen product. Jadi ini adalah supply value chain untuk produk durian, di mana durian mula-mula pada hari pertama kita bersihkan dan kita buat rawatan cryogenic freezing. Pada hari kedua, durian disimpan secara sementara dalam cold room, freezer. Pada hari kedua atau hingga hari ke-10 lebih kurang macam tu, sementara menunggu order daripada importer. Bila dah bersedia, produk-produk sejuk beku ini dimasukkan ke dalam sea container dan ready untuk berlepas daripada port line, dan seterusnya sea shipment hingga ke Beijing port di Guangdong, China. Dan durian diterima oleh importer dan disimpan sementara di dalam gudang sebelum distribute, dan seterusnya durian ready to be marketed at retail shop or through online platform. Pada ketika ini 2019, durian Malaysia dalam bentuk sebiji sangat baru, jadi order lebih banyak melalui online. Jadi kami dapati bahawa value chain ini daripada hari pertama buah harvest memerlukan sekurang-kurangnya 28 hari. Sebulan dan sekurangnya 28 hari untuk sampai ke pengguna. Jadi kita boleh plan ataupun kita boleh ikut order daripada importer dengan cara penyimpanan sementara. Jika ada order daripada importer country itu, terus hantar, ataupun kita boleh buat penyimpanan sementara seperti berlaku pada tahun 2020, di mana waktu tu COVID Mac 2020, tiada penghantaran dari sea shipment daripada Malaysia ke China,
maka durian-durian ini disimpan sementara di gudang pengeksport. Jadi bila dah buka laluan pasaran port daripada China tu, baru mereka hantar. Jadi kat sini kita pasaran durian kita tidak terjejas sebab kita ada solution di mana kita boleh simpan durian dalam waktu 6 bulan selepas. Okey, ini saya share data local temperature dan juga RH di mana kita check yang kita study adalah yang warna kuning tu simulation di makmal, tapi yang sebenar actual temperature dan RH adalah sangat berbeza untuk sea shipment sebenarnya. Dan walau bagaimanapun suhu dan juga RH ni lebih rendah daripada yang kita minimum yang kita perlukan, iaitu negatif 18. Jadi actually cold chain yang kita gunakan ataupun kita recommendkan ini adalah boleh diguna pakai. Okey. Dan ini adalah data menunjukkan beberapa parameters yang kita ukur, tidak banyak perbezaan, cuma ada sedikit crack yang untuk yang actual punya dan yang berada di simulasi, tiada langsung cracking ataupun fruit red lesion dekat buah tu. Kita jangka, memang kita jangka sebab RH pun berbeza kalau tuan-tuan boleh lihat RH yang untuk actual dia berbeza ada 20% berbanding yang simulasi punya. Okey, dan ini adalah dapatan-dapatan yang mana kita dapat daripada percubaan ekspor tu. Kita lihat jika RH rendah boleh menyebabkan buah durian boleh crack, merekah apabila sampai di pengimport. Dan ada juga awareness daripada pengimport ataupun retail di sana yang mana mereka tidak display buah frozen di dalam frozen punya chiller. Mereka hanya letak di dalam ambient temperature. So itu adalah salah satu awareness ataupun kita perlu educate kita punya importer dan juga retail di negara pengimport. Kami juga dapati beberapa buah terdapat simptom black ataupun dark seed yang mana affect kita punya premium durian Musang King. So sepatutnya kita perlu kawalah yang mana disebabkan tidak seimbang nutrien di dalam durian tersebut. Dan juga kita dapati ada whitish spot pada durian pulp tu. Dalam lama dia bermula pada kelabu dan kemudian dia jadi warna putih. Durian Musang King sepatutnya kuning tetapi dia dah menjadi putih disebabkan oleh penyimpanan lama di dalam suhu rendah. Okey, sedikit saya akan share. Ini adalah topik terakhir di mana apa yang kami buat untuk madi R&D dalam durian 5 tahun ini, 5 tahun akan datang ini, di mana tadi saya dah share kita dapati ada perubahan warna daripada kuning ke putih. Musang King yang sepatutnya isi berwarna kuning menjadi putih. Jadi kita telah buat kajian ini dan saya dah share dengan kita buat engagement session dengan durian exporter company dan juga saya share juga dalam persidangan buah-buahan 2021 untuk lokal di mana saya tunjukkan data-data yang bahawa ada terdapat perubahan warna dan juga perubahan pigment carotenoid di dalam isi durian. Dan memang carotenoid ini memang sangat sensitif dengan suhu, sangat sensitif dengan oxidation dan sangat sensitif lah. Jadi kita perlukan cara lah untuk macam mana kita nak recover ataupun kita nak overcome this problem. Dan ini antara yang kami akan jalankan lah dalam 5 tahun ini. Tuan-tuan perempuan boleh lihat beta carotene punya concentration daripada bulan daripada harvest dan sepanjang simpanan pada suhu negatif 18 tu semakin menurun. Dan sehingga bulan ke-20 tiada bacaan beta carotene yang didapati dalam isi durian tersebut. Dan juga ada beberapa perubahan dalam soluble solid content, dalam acidity dan juga dalam water content. Obviously color memang affected dalam simpanan suhu sejuk ni. Dan selain pada kajian macam mana nak overcome pigment degradation tersebut, kami juga involved dalam penyelidikan durian organik.
Jadi kita selain daripada sistem pengeluaran sayur-sayuran dan buah-buahan dekat Malaysia ni, kita akan bangunkan juga pakej pembajaan dan pengurusan nutrien yang mana akhirnya nanti kita boleh share dengan peladang-peladang organik bagaimana untuk membangunkan ladang organik yang lebih bersepadu, lebih lestari lah untuk akan datang. Okey, terima kasih Tuan Pengerusi. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Sama-sama. Dengar Okey. Tak nampak muka lah. Okey, terima kasih Puan Nur Azlin. Sekarang baru kita tahu daripada Google sampai kita boleh simpan 6 bulan untuk ekspor. So apa kata? Banyak prospek dan banyak opportunity untuk Durian Musang King. Okey, sebelum saya teruskan, ada beberapa perkara saya nak highlightkan. Atas permintaan ramai, pihak STV akan membuat satu Telegram group untuk webinar ni. So rakan saya Encik Azli akan postkan dalam Telegram, dalam chat. Okay, this is official punya group lah. So kita akan gunakan group ni untuk official matters. Okay, itu nombor satu. Nombor dua, yang whoever require or request copy of the slide, you have to do two things. First, you have to answer the business survey. Second, answer the feedback form. Okay, you buat dua benda ni, kita akan share the presentation slide. Okay, just presentation slide from Dr. Aziz tak dapat dikongsi sebab copyright issue, tetapi untuk dapat lebih detail apa yang Dr. Aziz present hari ini, you boleh beli buku dia. Okey, buku apa tajuk buku tu? Lupa dah. Apa ni buku daripada Dr. Aziz. Okey, nanti kita akan share tajuk buku tu. Alright. Kita move on. Kita dah keluar sekarang, kita masuk balik. Okay, the next topic for today is Global Durian Market Analysis. Will be presented by Puan Zanariah Ali. She is from Sirim Tech Ventures Sdn Bhd. Okay, a little bit background about her. Puan Zanariah Ali has served Sirim for 28 years with qualification in Master of Business Administration and Bachelor of Science in Biochemistry. Her current attachment in Sirim Tech Ventures Sdn Bhd or STV, focusing on business development, where her focus is on developing new business and expanding the market for STV services, as well as initiating collaboration and partnership. Her previous assignment were to lead a team in strategic planning for Sirim Industry Research, led a group for marketing and business development at Plant and Machinery Flagship, and as a marketing consultant at Sirim Group level, as well as manage an international program for Sirim in her early career. She is also a certified trainer and certified patent valuation analysis. Without further ado, Puan Zararia, the floor is yours. Testing, dengar ke suara saya? Dengar, jelas. Clear? Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and very good morning to all our participants, stakeholders, partners and clients. Okay. Saya mohon izin mungkin briefing saya ni ada mix bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Okay, untuk topik yang saya akan bentangkan adalah Global Durian Market Analysis and Global Outlook daripada 2020 hingga 2028. Okay, sebelum tu saya kenalkan semula diri saya Zanariah binti Ali. Sekarang saya fokus kepada pembangunan perniagaan untuk Sirim Tech Ventures Sdn Bhd, di mana kita initiate collaboration, partnership dan juga kita mempromosikan perkhidmatan yang ada di Sirim Tech Venture dan juga di overall group Sirim Bhd. Dan sebenarnya ini adalah salah satu approach kami bila kita adakan
market feasibility study. Bila kita jalankan market feasibility study, kita akan adakan kolloquium atau webinar seperti ini supaya kita boleh kongsi maklumat dengan public, stakeholders dan juga the other researchers. Sebab tujuan kami being di SIRIM, kita nak maklumat tu kita boleh gunakan untuk industry development di Malaysia. Okey, sebelum tu saya share sedikit kami punya perkhidmatan di SIRIM Tech Ventures Member Berhad. Kami adalah salah satu subsidiary SIRIM Berhad 100% pun, dan di mana kami punya fokus adalah on commercialization services dan juga advisory on consultancy, di mana kita melihat kepada readiness teknologi yang ada di SIRIM dan juga yang ada di luar dengan cara kita membantu menjalankan pertama teknologi assessment, kedua market feasibility study iaitu apa yang kami sedang buat sekarang ni, dan kemudian on techno-economic feasibility study yang ini terutama untuk projek-projek pembangunan teknologi yang memohon dana dan sebagainya. Dan kemudian kita juga ada services technology valuation by kami ada 10 orang certified patent valuation analyst di SIRIM, di mana kita membantu sama ada inventor atau universities atau researchers dan juga industri untuk melihat value of the technology sebelum kita boleh offer kepada partners atau technology takers dan business linkages. Yang ini apa yang kita buat hari ini adalah salah satu business linkages initiative. Dan kemudian on market validation. Market validation ni lebih projek spesifik melihat keperluan syarikat untuk teknologi masuk ke dalam pasaran. Sama ada mereka nak tahu teknologi mereka tu dah betul-betul ready atau spesifikasi teknologi tersebut adalah yang ditentukan oleh pasaran. So menjalankan market validation ni pun adalah salah satu kami punya perkhidmatan lah. Dan kemudian kita ada advisory consultancy yang ini merujuk kepada capacity building lah, kita sharing on kita punya knowledge dan juga kita punya pengalaman dalam pengkomersialan teknologi kepada pihak luar melalui workshop, commercialization workshop atau innovation workshop. Dan untuk makluman di dalam bidang teknologi pengkomersialan SIRIM, macam tadi Puan Salmah telah terangkan pembangunan industri standard dan kita telah bangunkan satu industri standard untuk teknologi pengkomersialan di mana namanya nombor SIRIM 34 2020, dan kita boleh provide training untuk menjelaskan all the elements dalam industri standard tersebut. Dalam masa yang sama kita juga provide business model canvas untuk syarikat melihat kepada pasaran baru, klien baru dan sebagainya. Di samping itu kita ada juga provide services on technology management coaching yang ni memang one to one antara STV dan syarikat yang berdaftar dengan kami untuk servis ni, dan juga kita melihat kepada pembangunan pasaran untuk syarikat terbabit. Dan kemudian kita juga ada business advisory dan satu lagi elemen yang penting yang kita buat di STV adalah consultancy untuk technology transfer. Yang ini kita kita facilitate the technology transfer daripada our technical lab researchers melalui pembangunan small scale production di dalam kita punya certified lab dan juga advisory sehingga produk mereka siap dan boleh masuk ke pasaran melalui dan dengan compliance lah dengan regulation yang berkaitan. Okay, untuk konten presentation saya pada hari ini, saya akan sentuh elemen on market attractiveness analysis, simple saja sebab sebahagian pun telah dinyatakan dan telah dinyatakan oleh Puan Azlin tadi, dan kemudian kita akan tengok sedikit on market growth and kemudian on market trends dan juga challenges dan conclusion. Dan untuk makluman sebagai disclaimer, statistics yang saya akan present ni is a credible statistic sebab bila kita jalankan market feasibility study kita akan beli proper market report
so that it is a credible statistic yang boleh kita jadikan sebagai panduan atau rujukan, terutama untuk businesses lah. In this case, the exporters, the growers of dan juga semua stakeholders yang terlibat di dalam industri durian di Malaysia. Okay, untuk secara am pun telah dinyatakan tadi di mana market sebenarnya kalau kita tengok secara aggregate dan the total demand, the whole durian fruit mewakili sebanyak 36.3% market share, dan pulp and durian paste ini adalah yang lebih signifikan, iaitu sebanyak 63.7%. Dan ini adalah market kita pada tahun 2021, di mana kita gunakan CAGR, compounded annual growth rate, pada 7.7% pada 2021. Cuma saya nak confirm, semua nampak slide saya kan? Cik Chazri? Hello, Cik Chazri, nampak slide saya? Ya, sekarang ni masalah dia tak nampak. Tak nampak? Sekejap, Cik Azri tengah datang untuk tolong. Kenapa tak nampak? Cuba you share your slide. Saya unshare balik, saya unshare. Okay. Sebab saya ingat tadi you nak bagi intro je. Okay. Nampak Okay, tapi you kena buat presentation mode. Okay, sekejap. Nampak Okay, sekarang nampak. Okay. Okay. Okay, ini sebenarnya yang saya mention tadi, kita punya services SDB. Okay, yang ni content, saya repeat sedikit ya. Content presentation yang saya akan sentuh adalah on market attractiveness, market growth, market trends, challenges dan conclusion. Ini saya kata tadi, our disclaimer actually daripada credible market report, sebab kita beli the proper market report untuk tujuan kita punya study ya. Dan forecast here yang di dalam market report ni adalah outlook daripada tahun 2020 sehingga 2028. Yang telah dinyatakan tadi, market share untuk durian whole fruit ini global statistics. Demand untuk durian whole fruit sebanyak 36.3% dan demand untuk durian pulp dan durian paste adalah sebanyak 63.7%. Dengan compounded annual growth rate pada 7.7% pada 2021. Okay, kita lihat graph ni untuk global market size. Global market size, you can see the upward trends daripada tahun 2020 hingga 2028. Mana Asia Pasifik represent sebanyak 92.2% of demand untuk durian dan durian products. Apa makna dia bila ada upward trends on forecasted the growth in this industry? Maksudnya there are a lot of business opportunities and the expansion of durian-based product in new market and also for new products. And then untuk global market size, di overall regional ni world regional market pada tahun lepas
kita boleh nampak memang is very significant demand daripada region Asia Pasifik, and then followed by Europe, followed by North America, dan kemudian followed by Europe. Yang ni saya kata tadi, demand dalam Asia Pasifik region adalah sebanyak 92.2%, dan dengan compounding annual growth rate 7.51%. Dan compounding annual growth rate kat sini merujuk kepada the growth of sales dalam market yang dimonitor lah, yang dipantau oleh syarikat audit. Dan seperti saya mention tadi, demand untuk whole fruit sebanyak 36% dan frozen pulp dengan paste sebanyak 63%. Slide saya frozen pula. Slide frozen pula. Kita mau kita. Escape lah. Alright, sekejap. Alright, sekejap. Next. Yep. Okay, minta maaf ya, technical issue sikit. Saya rasa slides ni agak heavy. Okay, tapi boleh nampak semula ke yang saya share? Boleh Puan Zana, sila teruskan. Okay. Okay, kita pergi ke summary of market growth. Saya tak dia akan frozen semula. Dia bukan durian saja frozen. Slide saya pun frozen hari ini. Okay, untuk summary of CAGR daripada tahun 2020 hingga 2028, kita boleh nampak growth rate di Asia Pasifik adalah yang paling tinggi sebanyak 7.55%. Apa maksud kat sini? Maksudnya demand adalah amat tinggi dan dia macam saya kata tadi, dia graph at upward trends. Dan diikuti oleh Middle East,
Europe, dan kemudian North America dan juga Latin America. Tapi dari segi volume of sales sebenarnya selepas Asia Pasifik adalah tadi Europe dan North America. Okay, kalau kita tengok Asia Pasifik saja dari segi demand, the growth rate yang akan meningkat daripada 18 bilion USD statistik ni, yang akan meningkat hingga ke 33 bilion pada tahun 2028. So memang significant demand, is almost double the projection, dan antara produk yang in demand dan ada potensi pasaran besar adalah aiskrim tentunya. Di sini aiskrim yang ada significant demand, contohnya dari India dan juga dari market yang lain. And then kita juga find out di Malaysian export ni seperti yang telah dinyatakan, durian and durian product mainly Singapore, Hong Kong, Australia, UK dan Canada. Okay, ini adalah faktor yang kita analisa kenapa berlaku market growth yang amat signifikan di China. Antara perkaranya Chinese community like tropical fruits, and the demand actually for tropical fruits is huge, and it's top. The first one is actually the durian. So dengan kita punya offering yang hanya pada masa ini ekspor hanya 4%, so ada banyak sebenarnya opportunity dengan kualiti yang kita ada, dengan kualiti dan juga compliances kepada standardization, regulation dan sebagainya. Kita ada a lot of opportunity to increase kita punya market share daripada 4% tu ke more higher percentage. Then of course di China juga sekarang they have a much better transportation network. So the market can easily be reached, bukan saja urban, also suburban dan juga rural area. Dan antara faktor lain adalah sebab increase on the disposable income, dan juga increase of the demand for durian based food product dalam mereka punya food service industry. So big names, big brands ada banyak membuat produk inovasi seperti Pizza Hut, McDonald's dan sebagainya di China untuk serving durian based food products. Dan untuk North America kita nampak dia punya growth rate mula daripada 818 juta USD pada 1.3 billion. So apa maknanya ni? So maknanya kita ada opportunity to export more volume of fresh fruits dan juga fish untuk North America punya region, dan opportunity untuk new product development berasaskan durian seperti cookies, cereal, pizza toppings dan lain-lain. Okay, untuk Europe yang ini adalah salah satu significant market untuk durian consumption in the world. Walaupun pada masa sekarang importation memang banyak daripada ke Thailand, cuma kita melihat pada opportunity Malaysia mengeksport juga to this region, di mana market share on sales tu dianggarkan akan meningkat daripada 675 juta USD sehingga 1.1 billion pada 2028. Dan sebenarnya saya ada buat some comparison dengan other market research report, dan sebenarnya kebanyakannya memang ada portray the same trends or on upward trends of this durian demand in the world. So untuk market Europe ni, what it means for us, the businesses of durian players in Malaysia. So of course there are demands from the ASEAN restaurant, for example in France, because they serve durian based foods.
dan juga the demand untuk organic durian ni. Walaupun kita masih agak baru mengeksport organic durian, dan saya dipahamkan pun ada one big company already on exporting on this organic durian, but it is still an opportunity for Malaysia to export. So it's a good opportunity for our durian growers. In terms of Latin America pula, walaupun dia punya market ni agak kecil pada 41 juta USD pada 2020, tapi macam mana pun dia akan meningkat. Cuma the growth rate tu agak lebih kecil lah daripada region yang lain. Cuma this is emerging market for durian dan juga durian produk. Cuma pada analisa kami, we need whoever that are exporting to this region, we need to do more and more detailed market research to know their preferences and so on. Sebab kita tak nak nanti kita portray as if there is a demand, but to suit their local preferences tu yang sebenarnya kita kena study dalam kita punya market expansion plan dan sebagainya. And then sebab di Latin America ni tak banyak ASEAN restaurants, so that is another thing yang mungkin akan limit the growth of the demand di sini. Walaupun di Latin America ni, Brazil is the main importer, but they also have their own tropical fruits dan sebagainya, which would be like a competitor to our durian products. And for Middle East and Africa, yang ini juga adalah emerging market untuk durian dan durian based product. Di mana di sini, saya rasa daripada analisa kami, kita nampak there are Asian community di sana. So yang ini pun antara faktor yang akan accelerate the growth dan juga market demand di region Middle East and Africa. Antara dua region ni, Middle East sebenarnya yang lebih tinggi demand untuk durian and durian based product. Kat sini kita nampak the growth rate tu akan meningkat daripada 61 juta USD ke 109 juta USD pada 2018. Okay, yang ni on overall global outlook based on the analysis. They present three growth scenario on low growth, reference case scenario growth, and also the high growth. Actually, kalau kita lihat the growth of under CAGR on sales growth ni, kalau kita lihat antara 5 ke 10% tu, sebenarnya dah already a good indication of the demand from the market. Even kalau pada low growth scenario ni pun kan 6.56% ni sebenarnya, walaupun dinamakan low growth scenario, tapi it is already fall into a good band sebenarnya. And then on the reference case scenario, bila economic recovery sudah berlaku dan sebagainya, growth rate ni mereka anggarkan 7.51%. Dan kalau high case scenario ni bila maksudnya business as usual, border semua dah open up semua, and then our exporters can embark on new market dan sebagainya, and can increase the export volume. So we anticipate of the growth rate of 8.5%. Lebih tinggi daripada average tadi lah. Okay, untuk distribution channel lah. Puan Zana, Yeah. Puan Zana, 5 minutes ya? Okay, untuk distribution channel ni, saya pergi ke next slide ni. Dari segi pilihan, of course, supermarket dan hypermarket dan convenience store and specialty store ni constitute 90%. Cuma this one lebih applicable kepada an export market. Compare to kita punya local market, this scenario dia lain ya. Scenario dia lebih kepada stores dan juga direct fresh goods. Okay, untuk market growth drivers yang kita analisa untuk durian ni, the promotion lah of health benefit daripada fruits fruit based, dan juga demand for organic foods and vegan foods demand, and also the sustainable farming and market compliance. So whoever the company that can claim and declare and also practice a
a sustainable farming, there will be a good factor for them to promote their durian and durian products at the global market. And of course, another factor is on innovation and global branding. Sebab pada kami bila saya buat analisa, global branding untuk Malaysian durian is still very, very low. So we have a lot of opportunity and improvement and also work to be done to increase on the global branding for our durian. And then on the market trends ni, kalau kita tengok lately yang ini saya lebih pada kita punya local market analysis on the trend on Musang King ecotourism memang dah ada yang implement dan practice, and also the integrated development where the business of orchard is integrated with the property development, and also the resort based durian orchard di mana resort yang besar-besar ada di dalam orchard so that they can also sell bukan saja resort activities but also orchard product as well as downstream product. And another new trend on the durian capital investment in the market. Okay, saya cuma nak highlight sedikit on the market challenges. Of course, developing the industry is not easy, and this relate to the high cost of production, and also that require on long-term investment. Nah, macam saya kata tadi, another factor in the ensuring the sustainable farming of our durian so that it will not be victimized by the other world exporters. And then another challenge on the unfair trade practices by some other region or importers, and also on how fast, this is on the challenge, how fast that we can do and produce the research and innovation to support our durian industry. I think this will be my last slide on the conclusion of the good prospect for the Malaysian durian industry growth, where we can see from the data just now, Asia Pacific is still the fastest growing market with upward trends. Dan the upward trends ni akan berlaku sehingga the next 5 years. So it's a good potential for our growers and our producers. Okay, and then also distribution channel. Of course, the exporters also need to target for the more marketing at the supermarket, aquamarket, or specialty stores at the importing countries punya market. And then during tourism is another sub area of economic growth. And as I mentioned just now, this is, I think, is very pertinent on increase the R&D and innovation for this industry so that it can be consolidated as one good community, and also to bring more economic return potential. Dan satu lagi factor on Malaysian durian on the global product branding. Global product branding ni bukan hanya pada nama saja macam Musang King, betul, tapi it has to be followed by the value chain, the packaging, the good quality product, and also the practices at our plantation. I think that is about all my sharing of knowledge today. Thank you. Thank you, Puan Zana. So a huge market for durian. Without wasting time, I would like to invite Cik Putri Aminah Isyamuddin. She's from Twistcode Technologies Nemahat, and we are going to find out the future. The topic is adoption of blockchain technology in the durian industry. Some info on Cik Putri Aminah is a blockchain engineer at Twistcode Technologies Nemahat, a passionate and enthusiast of the blockchain technology. She designs and build blockchain-based solution with her team at Twistcode. She is a member of several blockchain communities in Malaysia, such as Sekolah Crypto and Near Malaysia Guild.
She is also an active volunteer and member in the Internet Governance Ecosystem as Vice President of the Internet Society Malaysia chapter and one of the organizing committee of the Malaysia Youth IGF. She is an alumni of the International Islamic University Malaysia who wishes to contribute and give back to the community in any way she can, inshallah. She aspires to be a holistic individual with a focus on technological advancement and benefiting mankind. Other than her day job, her interest includes policy making and learning how to make blockchain technology as a tool to improve the efficiency and effectiveness in governance, policy making, and possibly its implementation and enforcement. Without further ado, Cik Putri, the floor is yours. Thank you, Kak Nali. Suara saya jelas ke? Nak check audio dulu. Okay, clear. And your slide also clear. Okay. Assalamualaikum, selamat tengah hari, selamat sejahtera to all the audiences and speakers. So I'll just jump into the presentation. The topic given to me is the adoption of blockchain technology in the durian industry. The content of the presentation will just be three simple things: blockchain introduction, the applications, and also how we can adopt blockchain in the durian industry. Before I begin talking about it, I would like to ask for cooperation from the audience to gauge the level of understanding of the audiences on how familiar are you with blockchain. I can share the link in the chat, and you can also scan the QR code. And you will see what is your level of familiarity about blockchain. So I will give, is everyone ready for it? Okay, that don't start work. Okay, I'll give like 30 seconds and okay, please. So we can see ramai yang pernah dengar. Ada yang rasa kacang juga. Oh, kacang dah turun. Alright, 24, 25. I believe we have like over 300 audiences. Yeah, I hope time is enough. Alright, thank you for everyone who voted 34 out of 300. Not much of a scale, but thank you. So kita boleh nampak macam most of the audience have heard atau it's the first time. So I'll jump into the presentation on the introduction. Okay. So what is blockchain? If I may ask from the organizer untuk minta remove this. Thank you. Okay, so I'm just going to start with the story about what blockchain is. So this story was told by my lecturer during my undergraduate studies. And so here it goes. So in essence, blockchain just generally is a list of transactions called a ledger. So Uncle Mutu owns a retail store in a kampung. And because it's a kampung, so they normally still use debt purchases. So you can just come, take the items and say, hey, Uncle Mutu, I'm buying 1 kilo of tepung and write it in your buku 555. So the debt. So kiranya all the villagers have debts with Uncle Mutu, and Uncle Mutu records it in a 555 book. So one day, tiba-tiba, his kedai caught on fire. And then the store burnt down, all his stocks, including the buku 55, was also burnt down. And dah lah barang tak ada, hutang punya rekod pun tak ada. How is he going to survive? So luckily, this
here comes the plug for blockchain. So he has other friends in the kampung that has ada kedai. So he ada kawan Uncle Ali yang ada kedai furniture, Auntie May ada butik, and also Uncle Razi yang ada kedai mamak. So all these kawan-kawan Uncle Mo tu ada juga simpan a record of the buku 55. Every month Uncle Mo tu buka buku-buku yang baru lah, for example. So because Uncle Ali, Auntie May and Uncle Razu ada copy of the buku 555, so Uncle Mo tu tak adalah totally rugi. He can still collect his debts sebab semua orang tu ada copy yang sama. And the copy can be used by Uncle Mo tu to collect his debt. So this essentially, in a very high level view, is what a blockchain is. Imagine the 555 book as a block in the blockchain, dan dalam tu semua ada transaction which Uncle Mo tu dah list down. Putri bought 1 kg, bila, berapa ringgit. So generally this. But then again, is blockchain just a ledger? No, it's not just a ledger. It's actually more than a typical ledger or a typical database. So these are just 4 of the main features. There are other features, but these are the 4 that I would like to highlight. The first being decentralized and distributed, meaning there is no governing body or central authority that has control over the whole blockchain. And the power and also relative power on the blockchain is distributed among the computers or the nodes that run the blockchain. Meaning there's no one server that is in charge of the blockchain. So the ledger that that consists of the transactions is maintained by collaboration of all the nodes that are distributed. The second point, consensus. Consensus means a general agreement. So all the blockchains has its own way to get to an agreement on which transaction yang valid, yang boleh di-approve untuk masuk block yang diorang tengah build tu. So sebagai contoh, term-term yang consensus adalah proof of work, yang Bitcoin pakai, proof of stake, proof of authority, and more. The third point, immutable, means that it can never be changed, ever. Once a data atau a transaction masuk dalam blockchain, it is permanent. You cannot change it at all. This is because of a mechanism that links each block yang menyebabkan dia tak boleh di-tamper, tak boleh di-edit, which I will explain kejap lagi. And And the fourth point is transparent. So disebabkan tak ada central authority, there's no one in charge. So all the nodes have the same and equal power to verify the transactions. So to verify the transactions, you first need to know the historical data. So everyone has access to it in a way that is not in plain sight. Maksudnya you cannot see like Putri ada berapa banyak duit. You just see it in a hash form. It's in a different string. Different representation lah kita boleh cakap. So with it being transparent, it also promotes accountability so that like if you want to do, for example, a node, nak satu komputer tu nak tipu, tak boleh. Sebab semua orang akan tahu dia tipu. Dan kalau saya nak buat transaction yang tak valid pun tak boleh juga sebab banyak lagi orang yang tahu saya tak cukup duit nak buat transaction tu. So ada banyak lagi features. And belah kanan ni is an example of an Ethereum node on Raspberry Pi. Ethereum, dia ajak orang, individuals to run. So it is as simple as building your own. But you also can hear orang guna banyak power apa semua. So that's like a larger scale of mining or validating. This is like an example of how it looks like in real life. So here comes the a little technical part. So this is kind of how a blockchain looks like. So the blocks are linked to each other. And let me zoom in a bit on this one. So in each block, there are these items. And this is what I meant on the linking yang menyebabkan the blocks are immutable, tak boleh edit. Hash ni macam satu ID yang di-generate bila block tu siap. So untuk generate, dia kena refer to the previous block.
So kalau contoh ada orang edit atau manage to break into block 2, so this arrow and this arrow, these two links akan broken sebab dia ni tahu dia ni punya hash akan berubah, dia ni hash akan berubah. So that's how dia kind of create that security of data in a blockchain. On the right side here, kita boleh nampak comparison between current cara of network, which is server based. Dia ada single authority atau single kind of point of failure. So macam contohnya kalau server ni down, semua orang tak dapat access sebab dia je yang in charge. And instead kalau dalam peer-to-peer network, semua orang ada data and copy yang sama. So if satu computer down, they can still retrieve it from other computers. Okay. I hope that is clear. I don't have access to the chat at the moment, so nanti kita akan check at the end. So we'll move on to the second part, applications of blockchain. Again, there's a Menti form on a word cloud actually. So if you just go to the website again, it should pop up this question where you can write what comes to your mind when the word blockchain comes. Okay. I just want to see how everybody sees it. Okay. Can someone test? Okay, great. Saya rasa saya buat 1 minit lah nak tengok. Oh, tercampur pula. Okay, start balik 1 minit. Alright. I believe we can put up to 5 information. So here is a word cloud. So kalau ramai orang cakap benda yang sama, the picture will be, the word, for example, Bitcoin. If many people write Bitcoin, the word is going to get bigger and bigger and bigger. Let me try and remove this. Okay, great. Bitcoin, new gold, SAP. 3 orang, 4 orang. Accountability, intangible. Oh, it's coming in. Supply chain security. Angka mutu. Thanks. Floating, intangible. Chain block lifting device. That's new for me. Bitcoin. Anyone else? Supply demand transaction. No idea. It's okay. All right. NFTs. These are Luna. So those in crypto will know about Luna. Bitcoin. Okay, thank you for the overview. So we can see here, I think Bitcoin has a lot of inputs. That's why it's kind of big compared to the others. That is because Bitcoin is the first application, well, real world application of blockchain. So with Bitcoin being live, people derive the technology and then create other applications for supply chain, for NFTs, for other cryptocurrencies, and more. So I will go back into the slides. Okay, this is the first use case or application that blockchain can do, which is really the main adoption of blockchain in the agriculture and logistics industry. So if you look it up, blockchain in agriculture, they are all going to talk about supply chain management, track and trace, tracing, food security, and this is why. With blockchain and the immutability, the security just now, you can track all the flow of the food that goes through the chain. So at the moment, there are services that provides track and trace, but it might not be real time. It is not trusted because it's in a centralized database, which anyone can tamper with. So as you can see on the right side here, this is a image from AWS on how, an example, just a general example on how the blockchain can kind of empower and bring value to the supply chain because of these small documents here that we know as smart contracts. So these are the kind of the power to blockchain in supply chain. In Bitcoin, there is no smart contracts.
However, from Bitcoin derived Ethereum, which enabled the usage of smart contracts for processes, which we can often say automated processes. Here on the right side are ways to build a blockchain system. Let me zoom in again. Okay, so there are 4 types of blockchain that we can make. We can make a totally public blockchain, which is in the permissionless sector. There is no governing bodies at all. We can also create a permission, which is private, controlled by authority, which you can see it looks like the traditional one. It's still centralized, but they have their own network. So maybe they want to protect their data, or they don't want to have any other parties involved. They just want to track the IDs in their company, so they can use a blockchain in private. They can also use it in a consortium. For example, the eScroll project. Several universities can work together and be nodes in the particular blockchain, but it can also be hybrid, meaning you can make a part of your blockchain system open to public, and you can also make it open to closed, just for your company. Here I plug in Polygon as one of the solutions that can be used for a cheaper version than Ethereum, that can be used for if you want a totally full-fledged blockchain system. So here at Twistcode, we are currently building Buzz.my, blockchain as a service, and which have the track and trace feature, which you can ask more afterwards. Okay, so here is the smart contract. This is just a general info. I'm just going to touch on it for a while, where how different smart contract is with traditional contract. So with the processes that you will find, that I will show later in the Durian flowchart, some processes can be automated into a smart contract. So with a smart contract, once a condition, you can define anything on it. Once the condition is reached, for example, if the durian is 1 kilo, then bagi tahu, inform this person, inform this entity, or if the durian supplier receives a lot of bad comments, then they need to be penalized, or they need to be checking. You can basically do anything with a smart contract, and it's automated. So once you've deployed, then you can just leave it be and just let it work. And the second application is NFTs. So NFTs are not just pictures. It is a digital asset, or a digital representation of a real world asset. So here I give like 2 use cases for business to business and also customers. So in business to business, you can provide certifications in the form of NFTs. When you use NFT, it is unique. Only you can set only one of each type of certificate, or you can have control over the supply of the certificates actually. So you can give certification to a product. For example, you want to make the barcode as a product certification, can also be the one that you scan at the retail store. You can also have certifications for your farmers, contractors, and again, you can automate repetitive procedures using a smart contract. For customers, you can make membership programs and also activism. For example, Sangrimba here, when you buy one NFT, they plant 1 tree dekat ladang dorang. So you can look it up. Here at Tisco, we also built a product certification service, which hopes to help people create certifications for whatever you want, basically. And here I would like to highlight on the integration of kind of 3 major technologies that is out here currently, which is IoT, Internet of Things, AI, and blockchain. So this is the Internet of Things icon here, blockchain, and also AI. So this is a video on YouTube that I will share later on the link. To enable these amazing features of digital twin, automatically checking a machine's condition. This is where the lorry, it automatically
detected that something's wrong with a part in the lorry. And you can also use blockchain and AI to analyze your partners and suppliers for tenders and for applications. And it will create an immutable supply chain, which for example, this lorry just now has a faulty, right? And this tomato shipping here, because the lorry is overheating, then the tomato delivered using that lorry will be rotten or not good. So the factory can already know beforehand that, okay, the lorry that is incoming is not going to be good tomato, so you can give it to a different factory or dispose it or use it for other things. So things can be faster. However, the ground rule for all of this to happen and all this technology to be implemented is digital transformation. Manual services has to be digitalized, and that is basically the most important thing. We need to start digitalizing our data first. And the third one is focusing on the durian industry. So apologies if the diagram is a bit small. I believe this article is created by one of our speakers just now, Wan Azmin. Here is the flow of the durian from farm to retail. And here are the implementations of or adoption of technology that I would recommend. So I'll just go briefly on this. So for farming, you can use IoT. With IoT, you can quickly schedule things because you already know, oh, this pokok just dropped a few trees, so go to this area. And then for logistics, you can use blockchain for automatic scheduling. You can reduce labor because you already can automate most of the things. And know, for example, if the durians are from the farm to this stall and then coming to this stall, and then it is actually nearby the factory, and the staff can already prepare, nobody's waiting or nobody's calling, so you can just track it, given that there's internet lah. So that would be like one of the main challenges, internet connectivity, especially for the IoT. Next is once the durian has reached the factory, AI can be used for processing, for quality checks. For all these processes can be checked using AI, given that data is already available and can be analyzed by the system. And finally, from the factory out to retail, again, track and trace with blockchain. So with blockchain, you can start, maybe you can imagine the lorry already packing the durian, for example, the frozen durian for retails. So retail stores can have the QR code or the link to track by email, and then it's just like the normal parcel that we use now to track our parcel. Cuma it is backed up by blockchain and people can have trust in it. So imagine the lorry tadi. Lorry tu keluar daripada factory, and then maybe there's a GPS on the lorry, so it constantly updates every 5 minutes on its location, and the system, instead of backed up entirely by a server, is backed up by a blockchain. So that's like a different stack. To explore this, there's much research obviously need to be done, but you can also come to us so we can help you out with it. So yeah, that's basically it. If you have any questions, feel free to ask. One of the most biggest impact of blockchain would be cost saving, especially if it's paired with AI and IoT. You can save cost and ensure food security, definitely, because everything is kind of smooth sailing at the beginning. And if there's any problem, you can catch it before it actually happens or while it is happening. For example, if the lorry is in accident, you already know, oh, lorry need to campak, or lorry need to tergerak ke tepi highway, right? Then the control center or the HQ can already know, and they can already move. So because everything is automated, you no longer have to wait for the lorry to say, hey, hi boss, my lorry just got into an accident. Padahal it can automatically work things out. 5 minit Okay. So basically,
in 2017, Walmart already used blockchain to track their pork that they sourced out from China. And they did this in a consortium. They worked together with Unilever, Nestle, Tyson, and Dole. So they have started exploring blockchain since 2017, 5 years ago. So if they can start doing it 5 years ago, why haven't we started? So to almost conclude, I would say digital transformation is a very big key, and I believe Malaysia needs to do a lot on this, especially transporting their data and having a clean, structured, manageable data. And then we can talk about getting into it. But it's never too late to start. So if anyone is interested in exploring, please do. And finally, one key thing that I would say to have everyone to think about, that technology is a tool for us to use and not be used by. So we should know what are our problems instead of just jumping into the technology and just using it for the hype. We should know what problem do we actually want to solve and how can we solve it using technology. So these are just some questions that we've thrown out for you to maybe ponder upon and ask before adopting. You can always come to us to talk about how or the potentials on how you can use blockchain in your current services. And that is all from me. Thank you. I'm sorry if I talk too fast. Feel free to contact us for further questions. Thank you. Okay. Thank you, Cik Putri. Bukan, it's not talk too fast, but energy. Lots of energy. Okay, I know outside there, inshallah in KL heavy rain. One of our speaker pun blackout. Okay, so I will invite all the speaker to join the question and answer. Please switch on your video and your microphone. Okay, we have a few questions. Some of the question kita start dengan Cik Ali. One of the question, a few of the question already answered in the chat on the MyGap, on the how for the export everything. But I just want to highlight one question. Actually, we put it question number 4 lah. Bagaimana nak buat buah durian berbuah di luar musim? Okey. Boleh tak Cik Ali jawab? Boleh. Okey, ini antara soalan yang selalu diajukan lah. Bagaimana nak menghasilkan buah luar musim? Okey, untuk penghasilan buah luar musim sebenarnya kita kena fokus kepada persediaan pokok itu sendiri. Dan kita faham untuk menghasilkan bunga, untuk merangsang pengeluaran bunga, cuaca yang panas yang konsisten minimum dalam 2 minggu amat diperlukan lah. Dan salah satu kaedah dia adalah melalui dengan kawalan air. Dan bagaimana kaitan kawalan air dengan penghasilan bunga dan buah adalah melalui struktur tanah, iaitu dengan peningkatan aplikasi organik, kompos organik dapat mengemburkan tanah dan mengurangkan risiko, mempercepatkan risiko larut resap air. Dan seterusnya aplikasi penggunaan baja yang sesuai. Dalam konteks ini, penggunaan baja mengikut apa keperluan pokok. Contoh kalau pokok nak berbunga, okey, kita kena gunakan baja yang tinggi P dan tinggi K. Jangan kita pakai baja yang tinggi N. Okey. Dan sebenarnya dari segi pengeluaran hasil tanaman, nak dapat luar musim, antara faktor yang lain adalah dengan aplikasi pengurusan air dan saliran yang lancar dan juga persediaan pokok. Pastikan pokok betul-betul sihat baru kita boleh merangsang. Okey, saya ada satu lagi soalan untuk Cik Ali. Apakah usaha kerajaan untuk mendapatkan kelulusan ekspor durian segar ke China sebagaimana Montong? Okey, sebenarnya apakah usaha pihak kerajaan? Sebenarnya dah setakat ni kita telah mendapat segala kelulusan bermula daripada tahun 2019, buah yang segar lah. Sebenarnya tiada masalah pun sebab dia dah telah mendapat kelulusan dan telah berlalu. Okey.
Kita berpindah kepada Puan Salmah. Question 15. Adakah SIRIM akan terlibat secara langsung dalam menetapkan standard dalam industri durian negara? Oh, ini national standard ni. Terima kasih atas soalan. Sebenarnya saya dah jawab dah dalam WhatsApp, tapi seperti mana yang saya maklum dalam presentation saya, pembangunan industri standard ini servis consultant service yang kita bagi kepada pelanggan. So sama ada kita akan terlibat atau tidak, kita akan maknanya bergantung pada permintaan dari pelanggan. Tapi kita maklumkan juga memang pada masa ini sebenarnya kita sedang menyediakan draft industri standard industri bagi durian bagi satu pelanggan yang mungkin pada masa sekarang kita tak boleh maklumkanlah siapa, is still confidential, tapi pembangunan standard itu sedang dalam proses. Okey, terima kasih. Okey. Terima kasih. Ada tanya soalan kepada Puan Nur Azlin. Ada few question ni, question 18, 19, 20. Kita ambil yang tengah lah. I presume the whole shipment duration, the temperature need to be maintained, meaning the shipment transporter need freezer. Boleh ulas tak, Cik Nur Azlin? Tengok dalam question 19. Okay, question 19 untuk produk apa tu? Kalau produk cryogenic freezing durian, cryogenic frozen durian, perlu maintain negative 18 degrees C along the cold chain lah. Kalau untuk frozen durian. Kalau untuk chill durian, just kalau untuk sea shipment, maintain to chill 2 hingga 5 darjah Celsius. Kalau by air shipment, just normal, tak perlu buat apa-apalah. Biar dia thaw, biar dia defrost dengan sendiri dan ready to eat in chill condition. Okay, alright. Okay, next question. What is the cost per value of durian in doing cryogenic methods? Okay, so previously kita dah buat penilaian ekonomi untuk cryogenic freezing ni. Dan kita dapati pada tahun ini harga untuk tahun 2019 untuk cryogenic freezing proses sahaja kos dia lebih kurang RM10 hingga RM15 per kilo. So for example durian Musang King lebih kurang 2 kilo sebiji. So kos dia dalam 20 hingga RM30 per fruit. Dan itu adalah cost saja, cost proses saja, dan kena add on lah dia punya raw material. Raw cost itu kalau contoh tahun lepas durian Musang King grade A RM60 per kilo, then tambah lagi RM10, so RM70 per kilo end product of frozen cryo durian. Macam tu. Ya. Okay. I kena jump ke Cik Putri question 22 and 23. Question dia panjang tapi I think boleh answer Cik ni I just baca soalan dia. Question 22, di antara Mutu, Ali, Raja and Mamat. Oh ni sebab tu tadi ada angka Mutu tu kot. Di antara Mutu, Ali, Raja and Mamat dalam rangkaian blockchain, who is accountable to the whole transaction? That is question number 1. Question number 23, Musang King blockchain yang dibangunkan sekarang ni tidak ada hash business model ke? Kalau tiada ekosistem penggunaan token tersebut, kenapa guna blockchain? Okay. Please answer both questions. Thank you. Okay. The first question saya boleh answer. Second question saya dah pass dan saya believe Encik Nur Azam dah jawab dalam chat. Okay, so the first question tadi, antara 4 parti yang involved dalam blockchain tadi, siapa yang accountable? So dalam blockchain, semua orang accountable. Sebab itu attack. Kalau nak kata ada risiko dalam blockchain, kita perlu majority. So kalau betul-betul diorang nak macam sabotage angka mutu, the 3 friends tadi, 3 friends yang ada rekod tu, diorang kena pakat sama-sama. So sama-sama kena menipu, baru
boleh kacau angka mutu. Kalau tak, everyone is accountable. For example, seorang, contoh the mamak stall uncle, dia tipu. Nanti lagi dua tu cakap, tak, in my records dia tak macam tu. My records is like this. So that's how blockchain boleh ensure that actually everyone is accountable for it. Thank you. Okay. I cannot find a suitable question to Puan Zana, but Puan Zana, you want to add anything? Okay, untuk saya nak re-emphasize sedikit lah tentang potential market di world market ni. Whoever that going to export dan juga pada specific region, kami advise eloknya diadakan sedikit market research sebab kalau Asia Pasifik kita tak ada masalah, biasa kita tahu kita punya preferences dan sebagainya. Tapi di macam saya present tadi di bahagian Latin, North America dan Europe, mungkin mereka ada different preference untuk durian byproduct. Itu sajalah. Terima kasih. Okay, I think most of the question pun kita dah answer in the chat. So I will go around the table. From Cik Ali, okay, kita go around the table dan kita akan buat group foto. Okay, Dr. Aziz, he's here. I dengar you punya tiang elektrik depan rumah meletup. Mic tak on, Doktor. Doktor, mikrofon. Boleh tak, Doktor? Okay dah. Okay. You are control. Siapa kontrol? Okay, sebentar tadi semasa last speaker tengah itu, memang saya di bilik window, tiang elektrik depan mata meletup berasap. Ya Allah. Dia 3 phase. So like I check balik, nasib baik komputer ni ada power. Lepas tu dalam bilik ni fridge ada 2 point je ada. So saya tarik internet tu masuk plug dekat yang ada, jauh baru berjalan balik. So only 2 plug, komputer, internet, saya dah sambung balik lah. Yang the rest ada rumah itu. Okay, alhamdulillah, semoga tak ada benda ni lah. So just nak tanya, nak suruh you jawab satu question lah, minta you jawab. Mengapa kita concentrate on Musang King, Blackthorn, ada spesies baru ke? Soalan lebih kurang macam tu lah. Soalan question 27. Kenapa kita fokus Musang King? Saya dah cerita tadi kan, sekarang ni tidak ada clone lah. Kalau for international market yang lebih complete dia punya tu daripada A sampai Z lah. Musang King, okay. Ada banyak lah, sama ada registered clone ke unregistered clone yang memang dia orang tengah claim will be better than Musang King. Okay, Musang King ni dah ditanam tahun 70-an, it take 20 years, 20 tahun baru dapat didaftarkan oleh Jabatan Pertanian. Jabatan Pertanian buat kontes di Ceras tahun 86 ke, kalah Musang King dengan D144. Jadi cabaran Musang King ni 20-30 tahun dah baru dia punya itu. Ada klon baru nak mencabarkan Musang King, itu lamalah mengambil masa. Oci sekarang di Malaysia lebih mahal kerana limited supply. Sekarang ini Oci RM20 lebih mahal per kilo daripada Musang King. Okay, kalau you tanya personally, I would prefer top grade tikar atau Musang King nak makan sedap lah. Tapi kalau you tanam Musang King boleh jadi lingkup juga kerana dia tak malas berbuah. Macam juga D2, sedap. Kalau bagi D2 tu memang banyak orang suka. Tapi lagi malas berbuah. Jadi I think overall buat masa ni lah. Indonesia juga. Sekarang dia ada daftar dekat 100 jenis. Tapi semuanya tanam Musang King, Oci dan Masmua juga. Okay, ada durian malas
Oh, malas berbuah. Sedap tapi malas berbuah. Malas berdahan pun ada. Macam Musang King itu nak berdahan pun malas. Okay. Okay, I will give, before we end, I will give a round table. 1 minute per person. Okay, kita start dengan Cik Ali. Wrap up. Okay, terlebih dahulu tahniahlah di atas program ni. Sebenarnya ia antara salah satu kaedah lah memperkasakan kita punya durian lah sebagai raja buah kita. And saya sambung balik tentang Musang King tadi. Sebab untuk mencapai tahap Musang King sebagai brand yang begitu baik, begitu besar, sebagai ikon untuk Malaysia, ia dah memakan masa lebih daripada 30 tahun. Okay. Dan sampai ia menjadi satu perumpamaan lah. Kalau contoh kalau ke mainland pun, bila kita tegur ini durian, no, ini adalah Musang King. Ini kereta, bukan, ini BMW. Itu level branding yang telah kita capai di Malaysia. Dan sebagai rakyat Malaysia, kita perlu memperkasakan brand tersebut supaya ia tidak lari ke tangan orang lain. Okey, sekian, terima kasih. Okay, terima kasih. Puan Salma? Sikit je lah seperti yang di-highlightkan mengenai kepentingan standard. Bagi specifically untuk macam penanam durian, pengeluar durian, amatlah penting untuk kita memastikan pematuhan standard dan good practice dari keseluruhan value chain, dari pemilihan biji benih, dari penanaman, dari segi management of ladang, penggunaan baja kimia atau organik dan sebagainya lah, untuk memastikan bahawa kita tak ada masalah untuk untuk ekspor lah dengan requirement daripada export market. Okey, terima kasih. Puan Nazlin? Okey, terima kasih kepada Sirim menganjurkan webinar seperti ini dan menjemput saya. Bagi saya, Wakil Perdana Mardi, kita mengalu-alukan perkongsian seperti ini dan jemput ke Mardi jika ingin mendapatkan teknologi-teknologi lain lah, seperti buah-buah lain, sayur-sayuran lain juga kita ada. Selain daripada itu, kita banyak kenal Musang King pada hari ini, dan saya juga ingin mencadangkan juga kita kenal juga 1 atau 2 hybrid durian selain daripada yang registered clone yang lain, bukan hybrid yang kita ada di Mardi adalah hybrid durian iaitu Medur 887978. Musim durian akan bermula tidak lama lagi. So terima kasih semua. Terima kasih Puan Zana. Saya cuma nak tambah sedikit, jika ada sebarang pertanyaan tentang perkhidmatan SIRIM atau STB, boleh hubungi kami. Saya letakkan detail dalam chat tadi ya. Terima kasih. Okey, sama. Cik Putri? Last but not least silakan. Saya rasa blockchain ni satu teknologi yang memang boleh revolutionize and make proses lagi efficient and effective. Dan saya harap semua businesses atau enterprises akan try and look into it and find out what your problems are and see macam mana blockchain boleh bantu. And paling best is SIRIM lah, spearhead that path untuk semua kita businesses ikut. Thank you. Thank you. We try our best. Not least Dr. Aziz setia berkhidmat hingga kini. Kata-kata terakhir. Oh, memang besok ni saya nak balik tengok kebun ni. Nak pergi tengok pokok durian legenda induk Musang King ataupun pokok Musang King yang paling tua dalam dunia. Ada 4-5 pokok di kawasan Tanah Merah, nak minta diorang jaga. Okey. Tapi last note lah, just to show that durian is susah nak jaga. Jangan banding dengan sawit. Ada nak soalan tu kena, kalaulah malas, tak rajin, tak ada modal, tanam sawit sajalah. Jangan tanam durian. On paper, durian will make a lot of money. Cuba you tanam. Cuba tanam perkebun yang dah tanam. Berapa yang dah lingkupnya. Kalau tak tahan 10 tahun, lepas 10 tahun dia mati semua.
I expect there will be an Phytophthora outbreak in the next 5-10 years because semua ladang ni besar nanti dia tak ada control. Okay, Phytophthora is the most difficult dan kita tak ada pun sangat lagi nak buat apa tu control this Phytophthora. Okay, apa tu memang durian ni susah lah. Kalau siapa yang dah tanam, siapa yang dah melalui, okay. Tengah saya seminar tadi, kawan telefon dari Raub, dia tak mau jaga dia kebun, dia bagi pajak dia kata. Semua malam-malam tu yang jaga kebun Indon tu jual durian pukul 2 pagi. Grade A Musang easy to bring the best grade to the factory, you know. This is the most difficult lah. Bila dia masuk kilang, masuk antar tu dia kira senang dah lah. Maknanya kan bleaching kuning putih ataupun tu you can correct. But to bring the best durian out to the factory is the most difficult. Okay, thank you. Okay, thank you. On behalf of STV and organizer, we would like to thank all. Boleh tambah sekejap lagi Cik Sari, sikit lagi tadi. Okay, banyak orang boleh. Tanya, banyak orang tanya tentang kursus latihanmu itulah, kahwin lah apa semua ni kan. I think Fama have been organizing, Cik Ali and Lee Cheng Kee and the group has been going around the country with various itu tu kursus. Okay, saya sendiri ada satu pasukan tapi ex-Mardi researcher yang dah pencen 20 tahun, I cari balik including Dr. Zainal di Terengganu, Dr. Jamil Zakaria, Dr. Nikmas, Cik Samsudin, all these are durian researcher dah retired. Trying to bring them back, compile, and now I ada connection dengan UPM, dengan UMK, UMT. We are setting up a Phytophthora lab in UMT with Dr. Siti Nur Dahlia. So just get ready for outbreak of Phytophthora. So I mean, I have prepared a program, 3-4 day program for training, but mainly for plantation managers. Okay, thank you. Okay, thank you. First kita ambil gambar organizer, then kita ambil gambar the whole yang masih ada 200 lebih ni. Okay, ambil gambar organizer dulu. Masih ada 200 lagi yang tak setia. Semua tunggu Dr. Aziz. Okay. Okay, semua pandang kamera, presenter. Kita ambil gambar. Ready? Okay, sekarang everybody, I would like everybody to open their camera. Ya, itu dia. Semua dia. Ramai ni. Everybody, okay. Open up your camera. Semua peminat durian ya. Bakal jutawan durian ni insyaAllah. Okay. Organizer. 6 slide dah. 6 slide gambar. Next. Open up your camera, please. Saya dikenal seorang tu, Cik Rosli. Okay, next camera. On your camera, please. Okay, last. Okay. All right. Thank you, everybody. Thank you for participating in this webinar. Thank you for submitting the business survey, the feedback form. Thank you for joining the Telegram. On behalf of the organizer, we would like to thank everybody, the presenter, the participant, all STV, Sirim Berhad, and all involved in making this a success event. Till we meet to the next webinar. See you soon. And thank you and goodbye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Thank you.
Thank you, Carol.